Bismillahirrahmanirrahim. Indah berbalam si awan petang berarak di celah pepohon arah. Pemanis kalam selamat datang awal bismillah pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berhormat Datuk Nizam bin Datuk Seri Panglima Abu Bakar Titingan, Pembantu Menteri Keuangan Sabah, Yang Berusaha Tuan Zamri bin Haji P. Hakan, Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Tawau, Pejabat Pendidikan Daerah Tawau, Yang Berusaha Encik Nur bin Kahal, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Tawau, Sektor Pembelajaran PPD Tawau, Puan Musnia binti Abdullah, Pegawai SIC Plus Bahasa PPD Tawau, Barisan Pencerama Kertas 1, Barisan Pemikir Bahasa Melayu Daerah Tawau, Guru-guru Daerah Tawau serta murid tingkatan 5 yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke program Bimbingan Intensif Permata Hati. Program ini merupakan program peningkatan akademik bagi mata pelajaran Bahasa Melayu SPM khususnya untuk semua murid Tingkatan 5 daerah Tawau. Program ini adalah anjuran Unit Bahasa PPD Tawau dengan kerjasama pasukan pemikir Bahasa Melayu dan ketua panitia Bahasa Melayu daerah Tawau. Sebelum saya meneruskan program pada petang ini, Izinkan saya mengingatkan kepada semua murid agar mengisi kehadiran yang ada pada pautan yang dipaparkan di ruang live chat YouTube. Suka juga saya mengingatkan murid-murid harus mengisi kehadiran tersebut dengan menulis nama penuh dengan ejaan yang betul dan menggunakan huruf besar. Sebagai contoh, Nur Nabila binti Ismail. SMK Kuhara. Hal ini disebabkan semua murid yang mengisi kehadiran akan mendapat sijil digital yang diperoleh melalui email. Di samping itu, hadiah cabutan murid bertuah yang diambil berdasarkan kehadiran akan diumumkan pada akhir sesi ini. Murid yang hadir secara bersemuka di sekolah boleh meminta bantuan guru untuk mengisi kehadiran atau murid boleh mengisi sendiri kehadiran menggunakan pautan diberi selewat-lewatnya pada 17 November 2021 pada hari Rabu jam 4 petang. Bagi memberkati program kita pada petang ini Marilah sama-sama kita mengaminkan bacaan doa yang akan dipimpin oleh Tuan Haji Adanan bin Abdul Rahman, pegawai SIC Plus PPD Tawau. Dipersilakan. oleh kerana masalah lain kita tunggu sebentar ya tuan haji adnan uh, untuk uh, mengaminkan bacaan doa Okay, tu kita tunggu sebentar ya okey sebelum tu saya harap semua para pelajar uh, bersedia dengan pen dan buku untuk uh, memastikan uh, para pelajar mendapat uh, dapatan yang akan diberikan oleh puan penceramah ya sebentar lagi. Okay, kita tunggu sebentar lagi. Okey, dipersilakan okay. Tuan Haji dipersilakan Anan, Abdul Haji Anan, Abdul Haji Anan bin Abdul Rahman untuk bacaan doa. Bacaan doa. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين امين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على سيدنا محمد wa ala alihi sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sesungguhnya kami menadah tangan kepadamu, ya Allah, untuk menzahirkan rasa kesyukuran atas iradat dan kudratmu, ya Allah, yang telah menentukan dan mengizinkan kami untuk berhimpun secara maya pada petang yang berbahagia ini di dalam program bimbingan intensif Permata Hati Sesi 1 Anjuran Unit Bahasa Pejabat Pendidikan Daerah Tawau Tahun 2021. Ya Allah Tuhan yang Maha Berkuasa ini berlangsung kami memohon limpahan rahmat dan pertolongan-Mu ya Allah agar program kami ini dapat berlangsung dengan baik dan teratur serta tercapai segala objektifnya engkau reda'ilah ya Allah agar program kami ini memenuhi kehendak dan keperluan pelanggan kami. Ya Allah Tuhan yang maha penyayang, jauhkan diri kami daripada perkara-perkara yang menyukarkan kami untuk melaksanakan amanahmu dalam usaha memajukan organisasi dan jabatan kami. Lindungilah kami, Ya Allah, daripada sebarang perkara yang boleh mencemarkan integriti kami. Demi amanah dan tanggungjawab yang dipikul ini. Ya Allah, kurniakan kepada kami limpahan ilmu yang berguna dan kefahaman yang benar. Hiasilah diri kami dengan ketajaman minda, kelapangan dada, kesucian hati, keluhuran budi dan kecekalan emosi dalam usaha kami menimba ilmu untuk mempertingkatkan kualiti perkhidmatan kami. Ya Allah Tuhan yang Maha Mendengar satukanlah hati-hati kami ya Allah eratkanlah perpaduan serta mahabbah dalam kalangan kami padukanlah tenaga dan usaha kami agar kami mampu merealisasikan slogan keramat Sabah Hebat katakan tidak kepada nombor 16 dan katakan ya kepada 10 terbaik justru itu ya Allah jadikanlah kami warga pendidikan yang sentiasa mengutamakan kecemerlangan dan budaya kerja yang berkualiti di setiap peringkat agar kami dapat memertabatkan pendidikan bangsa secara bersama demi kecemerlangan dan kegemilangan pendidikan di daerah Tawau khususnya dan amnya di negeri Sabah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, jadikanlah perhimpunan kami ini, Ya Allah, perhimpunan yang dirahmati dan perpisahan kami selepas ini perpisahan yang terpelihara dari segala bencana. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa samiul 'alim. Allahumma inna a'udzu bika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyil asqam. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم الحمد لله Terima kasih diucapkan kepada, di kepada Tuan Haji Adnan bin Abdul Rahman atas, Abdul pimpinan, Raman, bacaan atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Doa sebentar. Okay, semoga program kita pada petang ini berjalan lancar dan memberi manfaat kepada semua murid yang mengikuti program pada petang ini. Guru-guru dan murid-murid yang dikasihi, sebagai pembuka program, marilah kita bersama-sama mendengar kata-kata amanat daripada yang berusaha Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Tawau Tuan Zamri bin Haji P. Hakan dengan segala hormatnya dipersilakan. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, yang berhormat Datuk Nizam uh, Datuk Seri Panglima Abu Bakar Titingan Pembantu Menteri Kewangan Sabah. Atas peluang ini saya ingin merekamkan berbanyak-banyak terima kasih, jutaan terima kasih yang tak, tak, tak ternilai kepada yang berhormat atas sokongan yang diberikan kepada kami terutama dalam pengoperasian aktiviti-aktiviti pendidikan seperti yang berlaku pada hari ini. Sesungguhnya keprihatinan uh, Datuk uh, kepada pendidikan ini sangat besar maknanya kepada kami. Uh, dan sememangnya Datuk sangat prihatinlah dalam isu-isu pendidikan ini uh, bukan hanya pada hari ini uh, tetapi isu-isu uh, berkaitan dengan uh, pembukaan sekolah dan sebagainya. So ini uh, sangat sangat bermakna kepada kita sebagai uh, warga pendidik dan juga uh, kepada anak-anak kita. Uh, yang berada di sekolah yang sememangnya mengharapkan uh, peranan uh, kita di PPD dan juga uh, para pemimpin-pemimpin kita yang sememangnya uh, dekat dengan program-program uh, dan juga aktiviti-aktiviti uh, uh, yang dijalankan di peringkat daerah mahupun di uh, sekolah. Uh, sudah tentu Datuk uh, sangat prihatin kepada semua ni uh, memberi bantuan kepada sekolah-sekolah dan itu satu sokongan yang sangat bererti kepada anak-anak kita yang ada di sekolah. Yang saya hormati Cikgu Nor, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah, Sektor Pembelajaran, Cikgu Musnia dan juga Pegawai-pegawai SISC Bahasa yang dapat memikirkan bersama dengan sektor pembelajaran, Uh, program pada hari ini program bimbingan intensif permata hati uh, yang kita sedia maklum bahawa program ini dijalankan secara bersiri uh, secara bersiri fokusnya adalah kepada pelajar ya. uh, selain daripada itu yang saya hormati guru-guru uh, pasukan pemikir bahasa Melayu uh, dan juga rakan-rakan guru-guru yang lain serta para, para pelajar tingkatan lima yang mengikuti uh, program kita pada hari ini uh, Alhamdulillah ini adalah satu cetusan idea Yang kita kombinasikan uh, terutama daripada sektor uh, pembelajaran uh, Khususnya yang melibatkan uh, unit bahasa uh, Dapat memikirkan uh, tentang keperluan-keperluan uh, uh, yang sepatutnya ada kepada seorang pelajar, terutama pelajar-pelajar tingkatan lima. Jadi program ini telah dipikirkan sedemikian rupa bagi memastikan anak-anak kita mendapat mendapat yang terbaik, ya, mendapat input yang terbaik. Ini penting terutama kepada anak-anak kita yang akan menghadapi peperiksaan SPM pada pada bulan Mac pada tahun depan. SPM untuk makluman datuk, anak-anak kita tingkatan lima yang ada sekarang ini pada tahun ini, insyaAllah nanti mereka akan menduduki SPM pada tahun tahun depan, pada bulan Mac. Jadi sebab ini, keadaan ini berlaku disebabkan oleh pandemik yang kita hadapi, COVID-19 yang melanda keseluruhan negara kita sehinggakan peperiksaan SPM itu dijadualkan yang sepatutnya pada tahun ini pada bulan November tetapi dibawa ke tahun hadapan pada bulan Mac. jadi masih ada anak-anak kita ruanglah masih ada ada ruang untuk anak-anak kita. Dan untuk makluman datu pengoperasian sekolah secara resminya pada keseluruhannya walaupun ada buat penggiliran tetapi menurunkan semua pelajar menurunkan semua pelajar daripada sekolah rendah hingga ke sekolah menengah tetapi ada ada kelas-kelas tertentu yang Dibuat secara penggiliran. So bermula 22 November ini, anak-anak kita akan turun ke sekolah secara penggiliran. Ada juga yang tak digilirkan, terutama pelajar-pelajar yang mengambil SPM dan juga STPM. Pelajar-pelajar ini tak digilirkan, bersama-sama dengan pelajar-pelajar berkeperluan khas dan juga para anak-anak kita yang berada di prasekolah. Semua pelajar ini tak digilirkan. Baik, jadi ini ruang kita kepada mereka untuk uh, memberi uh, bimbingan terutama kepada anak-anak kita yang berada di tingkatan 5 selepas sekian lama, sekian lama mereka terjejas. Anak-anak uh, kita tingkatan 5 dan juga tingkatan 6 sebenarnya telah memulakan persekolahan, eh? Telah memulakan persekolahan. Hanya tingkatan 5 dengan 6 sahaja yang memulakan persekolahan bermula pada 4 Oktober yang lepas eh bermula pada 4 Oktober yang lepas. Uh, pada 4 Oktober yang lepas pelajar-pelajar tingkatan 5 dan juga uh, tingkatan 6 telah memulakan persekolahan. Uh, kemudian pada 22 November ni semua anak-anak kita tu akan turun. Uh, tetapi uh, ada yang terlibat dengan penggeliran. So ini ruang yang terbaik untuk kita. Uh, program yang dibuat pada hari ini selepas anak-anak kita terjejas begitu lama Terutama anak-anak kita tinggi, di Tingkatan 5 begitu lama terjejas so ini sangat sangat bertepatan eh. uh, sangat bertepatan untuk kita mengembalikan semula uh, status daerah Tawau sebagai uh, daerah yang terbaik dalam SPM eh. selepas pada tahun lepas kita terjejas sedikit di mana kedudukan kita pada keseluruhannya daripada yang pernah terbaik daripada 24 daerah uh, pada tahun lepas kita pergi ke nombor yang kelima uh, dari segi ranking. Uh, ini bukan sesuatu yang teruk tetapi kita sememangnya tak puas hatilah. Tak puas hati dengan kedudukan itu. Walaupun kita nombor, ke, nombor kelima daripada 24 daerah, uh, ada lagi 19 daerah ada di bawah kita tetapi kita nak juga tahu itu berada di kedudukan seperti yang kita nikmati sebelum ini, iaitu pada kedudukan yang terbaik. So peranan ini perlu dimainkan oleh guru-guru kita. Guru-guru kita semua yang kita harapkan sememangnya mempunyai asas yang kukuh untuk membawa pelajar itu kepada satu mercu tanda yang terbaik yang pernah kita rasai. Ini ini yang kita perlu beri penekanan Eh. Sebab untuk makluman uh, Datuk terutamanya uh, audit keuangan yang yang kita terima baru-baru ni uh, pada tahun lepas pada tahun 2018 kita starting 2018 audit keuangan sekolah-sekolah uh, daerah Tawau uh, daripada 80 lebih buah sekolah tu kita hanya ada 9 kita hanya ada 9 buah sekolah yang cemerlang audit keuangan. Tetapi pada tahun 2000, 2019 selepas di audit ada tambahan, ada tambahan kepada 32 buah sekolah audit cemerlang. Dan pada tahun ini selepas kita dapat result, kita dapat result daripada 80 83 buah sekolah tu, kita telah mendapat seramai eh, sebanyak 49 buah sekolah cemerlang sebanyak 49 buah uh, sekolah cemerlang. Jadi ada peningkatan daripada 9 pada 2018 pergi kepada 32 pada 2019 dan pada 2020, 2020 yang diaudit pada tahun ini kita naik lagi kepada 49 buah sekolah. Nah, ini satu satu kebanggaan kita kepada sekolah-sekolah kita untuk ini. Uh, kepada para pelajar yang ada bersama-sama pada hari ini, uh, memanfaatkan program ini program bimbingan sebab kita kita bimbingan ini dibuat oleh guru-guru yang uh, mempunyai kredibiliti uh, dalam uh, subjek-subjek uh, bahasa khususnya uh, program ini dibuat bersiri bermula pada hari ini uh, kemudian uh, pada 18 selepas itu pada 23 pada 25 kemudian pada 2 Disember dan juga 9 Disember dan saya yakin selepas itu akan ada seri-seri yang yang berikutnya. Jadi uh, akhir sekali sekali lagi terima kasih kepada yang Muhammad Datuk Nizam eh, uh, atas sokongan atas keprihatinan. baru-baru uh, ni Datuk juga ada menyumbang eh, untuk uh, jamuan bagi uh, rombongan daripada uh, jabatan pendidikan negeri Sabah yang dibuat di uh, restoran Seri Titingan. Terima kasih Datuk atas sokongan, atas sumbangan dan keprihatinan. Semoga Datuk Allah berikan sesuatu yang terbaik untuk Datuk dan semoga akan uh, dapat membantu uh, pejabat pendidikan daerah Tawau keseluruhan sistem pendidikan yang ada di uh, Tawau dapat diangkat melalui sokongan uh, Datuk. Sekian wabila hitab kuda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Tawau di atas ucapan itu tadi. Semoga amanat yang disampaikan dapat dijadikan panduan oleh murid sekalian. Seterusnya, dijemput yang berhormat Datuk Nizam Abu Bakar Titingan, Pembantu Menteri Keuangan Sabah untuk menyampaikan ucapan sekaligus merasmikan program Bimbingan intensif Permata Hati dipersilakan. Buat semua yang hadir pada hari ini. Yang berusaha Tuan Zamri bin Haji Pehkan Pegawai Pendidikan Daerah Tawau yang berbahagia Encik Nor bin Kahal, Timbalan, Pegawai Pendidikan Daerah Tawau. Yang berbahagia Puan Musnia binti Abdullah, Pegawai SISC Bahasa, Guru-guru yang terlibat sebagai Pasukan Pemikir Bahasa Melayu Daerah Tawau, Guru-guru Daerah Tawau, serta pelajar-pelajar tingkatan lima yang dikasih sekalian Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih Kerana sudi menjemput saya untuk merasmikan program bimbingan intensif permata hati bagi tahun 2021 Saya juga ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada pihak yang terlibat iaitu pegawai di pejabat pendidikan daerah Tawau, pasukan pemikir bahasa Melayu di daerah Tawau, ketua pertia bahasa Melayu dan semua guru-guru bahasa Melayu di daerah Tawau kerana berdaya mengadakan program yang sangat bermanfaat untuk kepentingan para pelajar khususnya kepada mereka yang akan menduduki periksaan SPM pada tahun ini. Tuan-tuan, puan-puan dan para pelajar sekalian, saya dipahamkan program bimbingan intensif permata hati merupakan satu program peningkatan akademik bagi mata pelajaran Bahasa Melayu SPM yang melibatkan semua pelajar sekolah menengah di bandar dan di luar bandar daerah Tawau. Program ini dapat dijalankan dengan lancar hasil kerjasama daripada pihak-pihak yang terlibat dan diharap agar program ini dapat memberikan impak yang baik kepada pelajar-pelajar sebagai persediaan sebelum mereka menduduki peperiksaan SPM yang sebenar. pada tahun ini. Hadirin sekalian, sesungguhnya program yang diadakan ini sangat bermanfaat untuk para pelajar, khususnya di dalam memberikan ilmu dan pengetahuan kepada mereka walau apa jua cabaran yang melanda. Sebagai seorang pendidik yang baik, perlulah bersungguh-sungguh untuk melakukan sesuatu perkara yang bermanfaat. seperti mengadakan lebih banyak program seperti ini untuk para pelajar agar mereka dapat menjadi modal insan yang berilmu dan berahlia pada masa yang akan datang. Sekali lagi, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih atas kerjasama semua pihak yang terlibat kerana telah berjaya mengadakan program yang sangat bermanfaat kepada setiap pelajar syabas dan terima kasih diucapkan kepada semua pencerama dan ahli-ahli jawatan kuasa yang banyak membantu di dalam memastikan program ini dapat berjalan dengan lancar. Semoga usaha murni ini dapat diteruskan lagi pada masa akan datang dan memberi impak yang lebih besar dalam peningkatan pencapaian murid khususnya dalam mata pelajaran bahasa Melayu dalam peperiksaan SPM. Syabas dan tahniah atas kerjasama semua yang membantu dalam melancarkan program bimbingan intensif permata hati ini. Saya berharap agar program yang baik ini akan menjadi contoh kepada jabatan-jabatan yang lain dalam membantu meningkatkan penguasaan bahasa Melayu di kalangan pelajar. Seterusnya, saya, akan mengharap, saya juga mengharapkan agar program ini akan dijalankan secara berterusan agar anak-anak kita akan mempunyai mampu mengambil iktibar daripada program ini. Kepada para pelajar sekalian, saya menyeru agar anda semua dapat mencari ilmu sebaik-baiknya semasa terlibat di dalam program ini untuk melengkapkan diri anda dengan ilmu dan kemahiran sejajar dengan status anda sebagai seorang pelajar yang akan menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini saya berharap agar semua pelajar menjadi lebih aktif bersemangat dan bermotivasi tinggi ketika mengikuti program ini kerana program ini sungguh bermanfaat kepada adik-adik sekalian dan diharap agar semua pelajar berjaya di dalam peperiksaan SPM yang akan berlangsung tidak lama lagi. Dengan itu, saya sudahi ucapan saya ini dengan dua rangkap pantun. Tingkat papan kayu persegi sampan sakat di Pulau Angsa indah tampan kerana budi, mulia bangsa kerana bahasa. Sayang selasi, bunganya wangi, ia cantik tapi berduri. Terima kasih sekalung budi, moga jumpa di lain hari. Dan tahniah kepada semua dengan lepas bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan program bimbingan intensif permata hati pada tahun 2021. 2021 ini dengan jayanya. Sekian wabila topik walhidayah Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Terima kasih yang berhormat atas kesudian memberi ucapan dan merasmikan program ini Guru-guru dan murid-murid yang dikasihi, sebelum ke acara kemuncak, izinkan saya memperkenalkan Barisan Pencerama Bahasa Melayu Kertas 1 iaitu Cikgu Zuzana Dahlin, Pencerama Utama dari SMK Abaka. Cikgu Sumi Hussein, saya sendiri dari SMK Jambatan Putih. Cikgu Junita Jamaluddin dari SMK Kuhara. Kini tiba masanya untuk kita bersama-sama mendengar ceramah daripada Cikgu Zuzana Dahlin. Saya berharap agar semua murid dapat memberikan tumpuan terhadap semua perkara yang akan disampaikan oleh Puan Pencerama. Suka saya mengingatkan murid-murid, jika ingin mengajukan persoalan, boleh menyampaikan soalan atau pendapat di ruang live chat YouTube. Oleh itu, tanpa membuang masa, Mari kita bersama-sama mendengar perkongsian daripada Cikgu Zuzana Dahlin berkenaan Bahasa Melayu Kertas 1 bahagian A dan bahagian B. Dipersilakan. Hormat Datuk Nizam, Datuk Seri Pahima Abu Bakar Pembantu Menteri Kewangan Sabah yang okay. Okey, oleh kerana masalah teknikal, uh, kita tunggu sebentar lagi ya. Okey, harap para pelajar dan para guru uh, bersabar. Kerana masalah teknikal, kita telah, uh, cuba baiki ya. Okey. Okey kak. Okey. terima kasih uh, puan moderator kita. Okey macam inilah keadaan kita kan bila dengan teknologi ni. Okey, uh, yang dihormati, yang berhormat Datuk Dizam, Datuk Seri Panglima Abu Bakar Titingan, Pembantu Menteri Kewangan Sabah, yang berusaha Tuan Zamri Perhakan, Pegawai Pendidikan Daerah Tawau, Pejabat Pendidikan Daerah Tawau, yang berusaha Encik Nur Kahal, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Tawau, Puan Musniah binti Abdullah, Pegawai SIC Plus Bahasa PPD Tawau, Barisan Penceramah, Barisan Pemikir Bahasa Melayu PPD Tawau, guru-guru dan murid-murid tingkatan lima yang dikasihi sekalian. Okey, baiklah. Uh, kita akan uh, berkenalan dengan lebih dekat uh, mengenai kertas satu dalam bahasa Melayu. Okey, ya. Untuk kertas bahasa Melayu, cikgu percaya semua murid-murid sudah tahu pembahagian yang ada dalam kertas satu ini. Okay, yang pertama, kita akan uh, ada bahagian A, karangan respon terhad uh, yang memperuntukkan 30 markah. Dan bahagian B, karangan respon terbuka 70 markah. Keseluruhan um, untuk kertas satu ini, murid-murid uh, diperuntukkan sebanyak 100 serat, markah. Jadi um, bagi murid-murid tahun ini, SPM tahun ini, uh, kamu merupakan calon SPM kohort uh, pertama uh, yang uh, menggunakan uh, silibus baru iaitu KSSM dan bermakna dari segi uh, bentuk soalan itu dan juga cara kamu menulis jawapan ada sedikit perubahan tapi tidaklah uh, jauh uh, perubahan tu jangan risau. Okey kita ada cara sebenarnya yang kita boleh um, apa kita boleh gunakan. Uh, jangan risau nanti kamu cakap eh nanti saya gagal lah BM tidak. Jangan blok kamu punya minda uh, terlalu cepat macam tu ya. Okey Uh, untuk kertas satu ini, okay, sama ada bahagian A dan bahagian B, kita ada beberapa teknik yang kita boleh gunakan, okay? Um, dalam kertas satu uh, kita sudah memang set dalam kepala kita mesti ada uh, karangan yang terdiri daripada perenggan pendahuluan, perenggan isi, uh, beberapa perenggan isi ya, dan juga uh, perenggan kesimpulan. Jadi sebenarnya Uh, apa yang cikgu kongsikan di sini ada beberapa teknik sebenarnya. Uh, kalau diikutkan di sekolah masing-masing pun sudah ada teknik. okay? tapi cikgu uh, saja untuk buka minda kamu uh, yang kita ini boleh pilih pelbagai teknik tetapi uh, kesemua teknik uh, teknik itu sebenarnya dia mempunyai satu uh, satu matlamat yang sama iaitu apa yang dikendaki dalam karangan kamu. Okey? Okay, uh, kita ada teknik uh, segi tiga bermuda iaitu yang cikgu gunakan uh, untuk perenggan pendahuluan teknik 1P4A uh, itu perenggan isi dan teknik acar uh, perenggan kesimpulan tetapi jangan uh, jangan kamu cakap tiga teknik ni saja sebenarnya ada lagi teknik yang lain nanti cikgu akan kongsi okey yang seterusnya kita akan lihat slide yang berikut okey uh, di sini eh uh, cikgu rasa semua murid sudah di dedahkan oleh guru masing-masing di sekolah masing-masing. Uh, inilah perkara yang perlu kamu kena tahu ada dalam um, kertas satu Okey format uh, SPM tahun 2021. Okey jenis instrumen itu masih sama iaitu kamu uh, kertas satu kamu akan uh, menjawab soalan dalam ujian bertulis. Okey, uh, jenis item itu macam cikgu terangkan tadi, uh, bahagian A uh, subjektif respon terhad dan uh, begitu juga yang seterusnya lah. Okey, yang ini uh, ada lima soalan ya. Jangan terkejut nanti. Lima soalan di sini yang cikgu maksudkan itu termasuk bahagian A dan juga bahagian B. Okey. Uh, jumlah markah cikgu sudah terangkan tadi. Okey, yang ini kamu kena ambil perhatian tempoh ujian ada berbeza banding uh, berbanding uh, sebelum inilah tahun-tahun lepas SPM tahun-tahun lepas. Tempoh ujian untuk kali ini bermula tahun kamu ni uh, uh, apa jumlah masa yang diperuntukkan tu hanya 2 jam. Uh, sebelum ini 2 jam 15 minit. Okay, jadi uh, pengagihan masa untuk kamu menjawab soalan ini sebenarnya sangat penting sebab Uh, kalau kamu terbabas ya eh, untuk um, menulis jawapan kamu contohlah kamu lebih banyak di bahagian A kamu pengurusan masa itu tidak tidak bijaklah lebih kurang macam um, tu kamu tidak akan cukup masa untuk menjawab bahagian B okey sedangkan kalau bahagian B itulah yang markah paling banyak okey 70 markah bahagian A 30 markah sahaja. Ha, jadi kalau kamu kamu habiskan masa di bahagian A itu macam memang tidak berbaloi. Okay, jadi gunakanlah cuba dari sekarang latih diri kamu jawab a uh, gunakan 30 minit itu untuk jawab soalan bahagian A dan bahagian B itu 1 jam 30 minit. Okey, erm uh, peruntukan juga sedikit masa kamu lebih kurang 5 hingga 7 minit macam tu untuk Benar rangka uh, Jawapan kamu itu Rangka jawapan itu tidak perlu ayat yang lengkap Terpulang dengan kamu yang penting Kamu faham uh, Apa yang kamu tulis dan apa yang akan Kamu tulis Konstruk okay. ini uh, maksud dia di sini Bentuk soalan itu akan uh, Sama ada soalan aplikasi Menganalisis Menilai, mencipta Dan yang seterusnya uh, ter Sudah tentu pengetahuan Sistem bahasa kamu dan juga nilai akan diambil kira semasa uh, pemeriksa nanti akan periksa kertas kamu. Okey, maksud cikgu bila kamu hantar kertas soalan SPM kamu kan jawapan kamu tu. Uh, jadi inilah semua yang akan dilihat. Okey, jumlah patah perkataan. Ha, ini pun cikgu ingat uh, sangat tekankan ya. Ah uh. uh, cikgu mahu semua murid uh, ambil perhatian. Um, jumlah patah perkataan Untuk bahagian A ni 150 hingga 200 patah perkataan Mungkin ada yang cakap uh, Cikgu kalau tidak sampai uh, Usaha untuk Cukupkan jumlah itu Sebab uh, untuk pengetahuan kamu Karangan kita ini Di uh, pereksam secara Impression maksudnya impression itu Tidak ada satu uh, Apa uh, Skema jawapan yang tetap Okey Cuma ada beberapa perkara yang ada dalam uh, karangan kamu itu yang akan dinilai dan uh, dan situlah markah kamu akan ditentukan. Okay, uh, kalau lebih uh, lebih pun uh, usaha jangan lebih. Jadi kamu buat karangan tu kalau 160 cukup, tapi mungkin kamu tidak akan dapat peringkat cemerlang lah. Jadi kalau kamu mau peringkat cemerlang, usaha untuk dapat dalam 200, 196, 198, 98 lebih kurang macam tu lah. Kalau lebih satu dua patah perkataan tu kita boleh macam mungkin pemeriksa boleh terima kan? Okay, yang seterusnya untuk bahagian B. Bahagian B banyak sedikitlah jumlah patah perkataannya berbaloi lah kan dengan markah yang diperuntukkan 70 kan. Okey, jadi um, 350 patah perkataan hingga 500 patah perkataan. Ha, cikgu tahu mungkin ada di antara kamu uh, macam jugalah uh, murid cikgu di sekolah kan. Uh, ada yang cakap cikgu susahnya mau capai 350. Tapi jangan risau, uh, cikgu akan, uh, perkongsian cikgu hari ini untuk mencakupi kedua-dua bahagian ini, uh, cuba bantu kamu Uh, untuk capai jumlah patah perkataan itu. Uh, kalau bahagian uh, A tu uh, mungkin dapatlah dalam 105, uh, capai 150. Uh, minimum lah uh, macam tu. Okey. Uh, sama juga di bahagian B tadi, uh, mesti uh, kalau mau capai peringkat cemerlang itu, pastikan uh, dalam 400 lebih lah. Uh, 500 pun masih boleh diterima tapi jangan banyak. Okey, lebih uh, sedikit sahaja kalau lebih 20 cuba elak. yang itu jangan. Okay, kita pergi kepada bahagian A 30 markah. Saya Cikgu harap semua murid boleh faham kan? nanti kalau ada soalan boleh ajukan di bahagian ruangan chat itu. Okey. Yang seterusnya kita pergi kepada bahagian A respon terhad. Okey bahasa yang dicadangkan Cikgu sudah sentuh tadi ah 30 minit. Okey, lepas tu uh, hanya satu soalan sahaja ya dan kamu wajib jawab soalan tersebut. Tidak ada pilihan. Okey, uh, bentuk soalan pula uh, kombinasi pelbagai bahan rangsangan. Okay. Uh, kamu cakap macam mana tu kombinasi pelbagai bahan rangsangan. Okey, uh, sebenarnya kamu akan diberi beberapa bahan untuk soalan bahagian A itu Uh, apa ni boleh sa, dua bahan tidak ada sudah satu bahan ah ha? sebelum uh, kalau sebelum ini kamu tengok soalan abang-abang ataupun kakak-kakak kamu um, hanya satu soalan sahaja kan uh, satu bahan saja satu gambar saja tapi untuk tahun kamu tidak ada sudah macam tu jadi ada dua atau tiga bahan tapi jangan risau cikgu rasa untuk permulaan ini hanya dua bahan lah mungkin kan uh, Cikgu, uh, cikgu percaya semua murid-murid su um, Sudah pernah jawab soalan ni sebenarnya uh, Di sekolah kan masa ujian simulasi Atau uh, simulasi pula uh, sumatif uh, Jadi begitulah bentuknya tu uh, kombinasi, kombinasi pelbagai bahan Okey maksudnya sini 18 tema itu dalam DSKP. Okey, jangan jangan fikirlah yang pasal DSKP tu. Yang penting kamu tahu dalam buku teks kamu itu sebenarnya ada 18 tema. Okey, jadi jangan uh, apa ni kamu anggap uh, remeh dengan buku teks kamu itu. Sebenarnya buku teks itulah banyak uh, boleh membantu kamu untuk mencari tajuk-tajuk uh, yang ada kemungkinan akan dikeluarkan dalam Uh, soalan SPM. Cuma kita tidak tahulah yang mana satu kan? Uh, Okey. Uh, yang tadi Cikgu sudah sentuh yang keempat ni. Uh, sekurang kurangnya dua bahan. Okey. Uh, yang kelima, soalan berformat boleh dikemukakan. Okey. Apa yang dimaksudkan dengan soalan berformat? Uh, maksudnya di sini soalan itu mungkin kamu diminta untuk menulis surat rasmi. Okey. Uh, ataupun surat tidak rasmi. Uh, boleh juga dalam bentuk resume. Uh, dan email Jangan panik sebab kamu Sudah pernah belajar Kesemua benda ini Dari kamu tingkatan 1 Sampailah tingkatan 5 uh, Kirim email Mesti pernah buatkan okay? Jadi cuma yang kamu kena ingat uh, Dalam soalan bahagian ini Ada kemungkinan Berformat okay? uh, Jadi nanti cikgu akan setua Dan cikgu akan paparkan juga beberapa contoh Uh, karangan jenis-jenis uh, ni -jenis lah okay. Yang keenam uh, Cikgu sudah sentuh tadi 150 hingga 200 patah perkataan Satu kali lagi cikgu tekankan Ataupun cikgu uh, Mohon sangat-sangat Dengan semua murid Akur arahan Akur arahan ini maksudnya uh, Ikut arahan ha, Macam dia cakap tadi 150 hingga 200 patah perkataan nah, ikutlah dalam uh, apa dalam markah ada eh, markah pula dalam uh, jumlah tersebut okey dan baca soalan betul-betul sebab kali ini kamu tidak boleh sudah sambil lewa dengan soalan okey yang seterusnya kita akan lihat slide okey ha ini ialah binaan ataupun figura yang perlu ada dalam karangan kamu okey yang pertama pendahuluan isi penutup. Okey, maksudnya isi tu akan ada beberapa perenggan. Mungkin ada uh, murid yang akan tanya, berapa perenggan isi cikgu untuk bahagian A? Okey. Memandangkan kita terpaksa mengakui uh, apa ni mak uh, akur dengan uh, jumlah patah perkataan itu, bagi cikgu ada dua pilihan. Okey, yang pertama di sini Uh, kita boleh guna pendahuluan tu pastikan kamu buat dalam uh, a 3 ayat uh, a 2 ayat pun okey tetapi yang paling penting kamu perlu tekankan ialah di bahagian perenggan isi. Okey di situlah yang se uh, sebenarnya kemahiran kamu menulis itu akan teruji sebenarnya. Okey macam mana kamu mengolah bahan yang diberi Macam mana kamu mengembangkan idea yang diberi dalam bahan-bahan tersebut okay. uh, Boleh jawab dalam Ataupun boleh kamu menghuraikan Dua isi uh, untuk perenggan isi eh. Perenggan isi dua Jadi kalau penutup satu perenggan Maknanya pilihan yang pertama Kalau katalah kamu ni uh, suka menghuraikan uh, Ataupun terbiasa sudah menghuraikan isi yang banyak Jadi kita ambil dua isi Okey, dalam setiap isi tu kita boleh empat atau lima ayat. Jadi uh, range apa? Uh, arrange dia punya uh, apa, apa, patah perkataan tu dalam tujuh puluh patah perkataan. Okay, uh, untuk penutup pula uh, dalam kalau tiga ayat tu dalam tiga puluh lebih kurang macam tu lah dua puluh lebih uh, macam tu. Okey, pilihan yang kedua pula uh, pendahuluan tu sama bahagian isi. Cuba kamu tengok di bahagian isi tu uh, dia ada beza sedikit. Yang pilihan pertama Okey. Um dua isi perenggan ke ya, cara yang kedua itu tiga isi. Okey. Terus terang Cegu bagi tahu ya. Kalau yang kelas depan mungkin tidak ada masalah untuk uh, jumlah patah perkataan tapi mereka ada masalah uh, untuk mengawal uh, patah perkataan itu supaya tidak melebihi 200 patah perkataan. Jadi ambillah dua isi. Bagi kelas yang mungkin ala Cegu saya selalu tidak sampai Jumlah patah perkataan okay, Jadi kamu boleh ambil tiga Isi okay, Dan juga disertai dengan Penutup Kalau kamu ambil tiga isi setiap uh, Ayat uh, dalam perenggan itu Bolehlah kamu buat empat ayat Nanti kita akan lihat ya, macam mana kita Untuk uh, capai empat ayat ini Okay Jelas ya cikgu harap uh, Apa yang cikgu kongsikan ini uh, Jelas um, Kalau cikgu cepat Uh, bagi tahu eh. Okey, yang seterusnya ini teknik-teknik yang kita boleh gunakan dan cikgu dapat daripada uh, apa ni guru-guru cemerlang yang lain. Ada juga yang cikgu buat sendirilah yang okey, kalau kita lihat uh, untuk teknik dekamasin ini, yang ini ialah teknik yang kita gunakan untuk um, mengawal kita daripada uh, mengulang isi penting uh, uh, berkaitan dengan soalan yang melibatkan pelbagai pihak. Okey, kalau soalan itu minta kamu berikan uh, jawapan peranan pelbagai pihak. Uh, jadi kamu gunakanlah teknik ni, Dekemasin diri, keluarga, masyarakat dan negara. Kalau kita lihat ada empat ada empat pihak kan? Uh, sudah ada empat isi. Jadi macam a uh, cikgu rasa boleh capai 350 patah perkataan. Okey. Untuk perenggan uh, pendahuluan. Uh, ini yang cikgu a uh, fikir sendiri ya. Uh, teknik ber, uh, bermuda Triangle ataupun segitiga bermuda Maksudnya di sini cik, uh, Kenapa cikgu namakan teknik ini Sebab teknik ini dia Kalau kita tengok di permukaan okay, Segitiga merbu, uh, bermuda ini Ialah satu kawasan laut okay, Yang uh, penuh misteri Jadi bila kita Semakin kita uh, Masuk ke dalam dasar, Ataupun kita menyelam ke dasar laut itu Kita akan menemui pelbagai cerita Okey Uh, tapi setakat ni belum ada lagi lah yang orang berani tu. Lah. Selalunya yang dari pembacaan kita kan. Okey jadi bila cik, uh, cikgu baca kamu punya apa uh, pendahuluan itu. Okey pertama sekali cikgu akan dapat gambaran umum sahaja ayat pertama kamu. Ayat transangan, eh. AR itu maksudnya ialah ayat transangan Okey gambaran umum. Lepas itu kita pergi kepada ayat transangan yang kedua. Kita mula sudah berfokus. Kita mula sudah sentuh tema yang berkaitan dengan tajuk uh, ataupun kehendak soalan. Okey, uh, yang AR3 ini pilihan ya. Kalau kamu mau masukkan boleh. Okey, ataupun kamu memasukkan peribahasa itu di bahagian perenggan isi pun tidak ada masalah. Tidak menjadi satu kesalahan. Okey, jadi ayat yang ke uh, AA itu ialah ayat arahan ya. Maksudnya di situ kamu uh, boleh sa bukan salin bulat-bulat eh, -bulat, ya. ambil sedikit uh, apa tu uh, soalan itu dan kamu uh, ubah suai sedikit sama ada kamu menggunakan ayat penyata ataupun ayat tanya. Okey, uh, sudah terang lagi bersuluh. Okey, uh, peranan pelbagai pihak uh, amat penting bagi um, menangani masalah ini. Jadi apa-apalah macam tu kan? Jadi barulah kamu masuk isi yang pertama. Okey, jadi ingat Kehendak uh, ayat arahan itu Jadi kalau kamu pilih Tiga ayat pun tidak masalah Kamu empat pun tidak masalah okay? Okay, Jadi yang seterusnya uh, Kita pergi kepada teknik uh, Kupasan karangan 1P4A Yang ini cikgu dapat sendiri Daripada uh, semasa cikgu menghadiri kursus kan uh, Dapat daripada uh, cikgu Zain, Zainuddin Tidak silap cikgu Daripada Johor, negeri Johor Dia uh, guru cemerlang ni Okay, dia gunakan teknik ini uh, 1P4A 1P4A itu maksudnya dalam satu perenggan itu ada empat ayat Ayat topik Okay, uh, yang itu kamu panggil selalu isi penting lah Kan Lepas tu ayat keterangan Okay, maksudnya kamu menghuraikan ataupun menerangkan Ayat ataupun isi penting kamu tadi Yang seterusnya, okay Ayat huraian itu menyokong lagi uh, Yang dia apa tu Kamu punya isi tadi termasuklah dengan contoh Okey uh, contoh tu boleh juga Masuk di bahagian ayat ketiga Tadi ataupun uh, Bukti okay. lepas tu Ayat yang keempat ayat keempat itu Ayat penegas macam mana kita mahu tahu ayat penegas ni Kamu sebut sahaja semula Ayat satu tadi Okey uh, jelas Bahawa terus sebut semula Isi yang pertama tadi uh, Macam tu kalau kamu apa kamu rasa tidak cukup jumlah patah perkataan kamu kan? kamu hanya ulas sedikitlah. Okey, masuk cikgu, kamu kena ubah-ubah sedikit. Okey, supaya nampak kepelbagaian adalah ayat kamu dalam karangan eh. Okey, kita pergi kepada perenggan, okey, teknik yang kita gunakan untuk perenggan. Okey, ini lagi Cegu ada lagi kongsikan beberapa teknik perenggan isi. Okey, yang imbakup ini cikgu percaya sangat uh, familiar dengan kita, sangat dekat dengan kita sebab ramai guru-guru memilih teknik ini ya. Okey, kita sebelum kita pergi teknik imbakup, kita tengok uh, dulu teknik karangan pesan 2P. Okey, ya semua ni pesan 2P itu ialah akronim bagi okey, kamu boleh tengok sini. Uh, P itu merujuk kepada penyataan isi ya. Tadi penyataan isi itu ialah idea utama, isi penting kamulah. Okey. E itu ialah explain. Okey kamu huraikan okey yang uh, isi penting kamu. Okey yang seterusnya uh, kamu berikan sebab. Okey di sinilah kita akan uh, kalau kamu rasa macam tidak uh, mampu uh, untuk menghuraikan kamu tanya dalam diri kamu sambil kamu menulis tu kan kenapa dia mesti buat begini? Apa yang akan berlaku? Okey. Uh, jadi kamu akan uh, nampak di situ secara tidak langsung bila kamu tanya dalam diri Okey, kamu menjawab uh, apa tu? Jawab uh, persoalan yang kamu ada dalam diri. Jangan keluarkan soalan tu dalam karangan Eh? Ha? Dalam di, dalam hati saja kamu. Kenapa dia buat begini? Apa yang akan berlaku? Jadi secara tidak uh, langsung kamu akan dapat uh, apa ni? Uh, berkembang karangan kamu itu. Eh, itu evidence. Evidence maksudnya uh, maksud situ ialah contoh, bukti, fakta. Um, kamu mungkin uh, ambil lah beberapa contoh yang paling dekat sahaja tidak perlu kamu ambil uh, apa ni yang contoh-contoh luar negara melainkan kamu jawab soalan yang melibatkan uh, antara bangsa ah ha, yang macam itulah uh, kalau soalan tu tapi nanti ada perubahan uh, domain ya kamu punya bentuk karangan ni okey yang seterusnya end natijah itu maksudnya kesan kesan daripada apa yang berlaku okey yang seterusnya P itu ialah penegasan Kalau kamu ingat tadi kan Satu P Empat A cikgu kongsi tadi Dia ada minta penegasan dalam perenggan kan Begitulah juga dalam Teknik pesan dua P ini Okey Yang seterusnya Peribahasa Macam ini peribahasa Dia masukkan di bawah sekali Okey Yang seterusnya Kita pergi kepada teknik imbakup Tadi kan Teknik imbakup Okey nanti guru-guru kamu sudah tekankan jadi cikgu rasa cikgu tidak perlu terangkan yang ni lah okey kita pergi yang seterusnya okey kara okey contoh uh, soalan okey yang ini uh, Beginilah yang cikgu cakap tadi kepelbagaian bahan itu okey yang pertama kita lihat uh, pantun kan okey yang kita sumbernya daripada internet Okey yang seterusnya ah yang ni mungkin petikan kan pernyataan okey sama juga daripada internet dan grafik ya okey kamu tengok yang di bawah tu jadi kesemua bahan ini wajib sebab itu cikgu guna perkataan wajib ah ha? wajib kamu gunakan nanti cikgu tunjuk macam mana guna okey tema Okey, karangan kamu wajib juga menepati tema Okey, tema macam mana? Selalunya tema ini akan dicetak dengan huruf tebal Okey, yang seterusnya bila soalan dalam bentuk pantun Otomatik kita pantun empat rangkapkan Okey, otomatik uh, dalam dua isi, uh, dua baris terakhir itu Itulah isinya uh, yang kamu perlu huraikan Okey, lepas tu kita pergi kepada bahan yang seterusnya Okey, kamu baca bahan itu Bahan itu berkaitan dengan apa? Jadi kamu catat jangan kamu biarkan kertas kamu bersih. Kalau kamu biarkan kertas kamu bersih kamu tidak akan nampak apa yang ada di dalam uh, bahan tersebut. Okey, yang seterusnya bahan yang ketiga tu, okey, kamu gunalah semua bahan itu sebagai sokongan. Okey. Uh, jadi kita akan nampak. Uh, fokus soalan, okey, tidak dinyatakan secara umum. Kalau dulu uh, dalam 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 soalan sudah dinyatakan dia minta punca-punca Faktor-faktor Okey tetapi untuk kali ini Tidak dinyatakan secara khusus Okey jadi sebab itu kamu kena uh, Bijak uh, Untuk mengeluarkan Ataupun um, Menganalisis soalan tersebut Okey yang kedua uh, Teliti dan analisis keseluruhan bahan Macam cikgu cakap tadi lah Bukan satu je kamu tengok se Bukan kamu tengok secara, secara sepintas lalu Satu persatu Okey Tapi kena cepat tau Sebab kita ni uh, Masa terhad Bila jawab bahagian A ni Okey, yang seterusnya Sentuh ke semua bahan Okey, yang diberikan Macam cikgu cakap tadi uh, Isi kamu ambil daripada uh, bahan, bahan satu, bahan dua Lepas tu sokongan kepada isi-isi tersebut Kamu boleh ambil daripada bahan yang ketiga Okey, uh, yang tu Yang seterusnya uh, Ini cikgu tidak perlu ulang Sebab sudah juga cikgu sentuh tadi kan uh, Ingat tak? Bahagian A capai Wajib capai 150 Jangan lebih 200 patah perkataan Okey macam mana kita Mau analisis soalan Okey kita ada teknik lagi Hari ini kita belajar Teknik je Nanti yang sesi uh, Sesi kedua tu Barulah kita Kita ada sesi Satu sesi lagi ya Dengan cikgu uh, Dengan cikgu ni Untuk kertas dua ni Eh kertas dua pula Kertas satu ha. Okey kita ada uh, Satu sesi lagi Tapi hari ini kita Berkenalan dan Dengan teknik-teknik ni dulu ya Untuk capai Apa yang kita perlu Dalam karangan Okey KFC KF 2C ha kalau sebut KFC terus kita terbayang original ke uh, ataupun spicy, ah, wedges ke, uh, apa lagi yang selalu kau makan. <laughs> Okey, lapar cikgu ni sebut KFC petang-petang. Okey, kita lihat sini. Kesan. K okay, itu ialah kesan. Okey, uh, apa ni apa yang perlu ada di situ akibat dia punya uh, perkataan sinonim ya sinonim yang sama maksud okey akibat implak, uh, implikasi impak ataupun natija. okey perkataan yang lain lagi kita boleh guna uh, kesan faedah kan semua tu okey yang seterusnya faktor bila kita baca tadi uh, bahan tu kita tengoklah semua ni faktor ke punca ke kesan ke uh, benda tu sama sahaja lepas tu uh, kekangan halangan kan uh, kalau punca tu selalunya melibatkan kekangan halangan masalah sama juga dengan sebab kan okey c itu ialah cara okey cara itu okey langkah kaedah usaha strategik uh, jadi kamu boleh nampak eh baca nanti peranan tanggungjawab uh, semua semua lah. ciri yang keempat selalunya ini maksud dia ciri tu kamu set dalam um, apa ni dengan dalam kepala kamu Okey, ciri itu melibatkan kriteria, sifat, bentuk. itulah di bahagian C itu. Okey. Ada dua C kan? Okey, F dua C. Okey. Kita lihat tema. Okey. Tema di sini, kita kena cari. Baca arahan. Okey, amalan membaca. Jadi itulah tema kita. Jadi sekarang kita sudah set dalam kepala, okey, isi-isi berkaitan uh, yang ada dalam soalan ini mesti berkaitan dengan amalan membaca. Okey, cuma kita mau tahu uh, kebaikan ka faedah ka, ah, macam tu kan? Okey, jadi kalau kita tengok maksud ni uh, bahan pertama itu berkaitan dengan faedah. Yang kedua ialah usaha-usaha yang melibatkan uh, apa ni memupuk amalan membaca, mungkin kan dalam kalangan uh, murid Okey, jadi isi itu kita boleh apa contoh itu jadi statistik ataupun apa tu isi penting kan situ. Okey, kita boleh gunakan sebagai uh, isi sokongan. Okey, yang data tu kan? Ingat tak belajar dari sekarang keluar ataupun analisis keluarkan semua perkara-perkara penting dalam bahan. Kalau kamu tidak dapat uh, buat yang pertama tadi ni, kamu akan menghadapi masalah besar lah untuk jawab soalan kali ini. Okey, yang ini contoh yang kedua lebih kurang sama juga tadi. Okey, tema dia di sini apa? Ah, ha, budaya budi uh, hasad. Tengok ah, uh, tema tu kamu perasan ke tidak? Memang ada di belakang arahan tu kan? Ah, ha, jadi tengok dia keluarkan faedah, okey. Ah, ha, yang bahan kedua itu ialah uh, kesan. Okey, dan yang ketiga itu ialah langkah. Okey, jadi di dalam itu ada beberapa isi sudah. Kan? Ah, ha, okey. Yang seterusnya Oh ada soalan sekejap ya Tadi cikgu macam mana Mau analisis sama ada kesan langkah Faktor Tidak ada cara lain kita kena baca ha, Bila kita baca okay, Yang ini dia bercakap Mengenai uh, apa ni Kesankah ataupun uh, Faktorkah ha, Di situ ada um, Ada dalam isi tu sebenarnya Bahagian ini paling kamu senang untuk jawab Semua sudah ada dalam bahan ha, Okay jadi kamu ke tengok satu persatu. Ha, nanti kalau kamu cuba buat analisis soalan, cuba kamu tunjuk dengan cikgu kamu di sekolah masing-masing, betul ke cikgu saya soalan yang saya analisis ni. Kamu buatlah yang macam contoh cikgu bagi ni. Ha, cari petak tema dia dulu, lepas tu cari dalam bahan pertama tu apa. Okey? Faedahkah, ha, kesan ha, macam yang cikgu kongsi tadilah. Okey. Okey, yang seterusnya Uh, kita ada teknik uh, yang kedua untuk analisis soalan. Uh, teksaf. Uh, apa teksaf ni? Okey, yang kita pertama sekali uh, kalau macam tadi tu kita terus conteng saja dari daripada uh, bahan kan soalan. Yang kali ini kita buat dia macam tema dia apa? Okey, kita keluarkan bah budi bahasa. Lepas tu kehendak soalan dia apa? Jadi uh, macam tadi kita tengok bahan tu kan dia ada faedah. Okey, kesan, usaha kan. Okey, jadi sasaran kita siapa? Di situ soalan tu. Kalau dia uh, sasaran dia selalunya murid, masyarakat. Okey. Cego faktor dan kesan sama ke? Uh, nur Safaul Sakina. Das tidak sama tu Sakina. Uh, dia tidak sama. Okey, faktor dan kesan. Faktor itu uh, sama dengan puncak uh, kesan tu beka, uh, tadi daripada ah uh, natijah, ada yang cego kongsi tadi tu kan? Uh, tidak sama, dua benda yang tidak sama tadi. Okey. Uh, yang seterusnya format. Uh, tadi kalau cara yang pertama tu ataupun teknik yang pertama tu uh, tidak ada dinyatakan di situ uh, sama ada karangan kamu itu berformat ataupun tidak kan. Uh, kalau tapi kamu boleh juga uh, apa tu tulis tambah di situ format. Uh, sama ada pendapatkah kalau pendapat kamu selamatlah. Uh, kalau dia kata tulis sepucuk surat rasmi jadi itu berformat. Kalau dia kata balas email Itu pun berformat Tulis resume Okey Untuk permohonan Pekerjaan apa Macam tu Jadi itu Jenis Berformat Jadi kalau yang macam ini Tidak Cara yang Yang kedua ni Kita boleh nampak Dari segi format Dengan tidak Tidak berformat lah Okey Sama-sama Nur Sakina Okey okay, Yang seterusnya Kita lihat Boleh ya Cikgu harap semua faham ya Kalau ada apa-apa Boleh tanya terus Okey kalau cikgu nampak, cikgu akan terus jawab lah. Okey, yang seterusnya. Okey, pendahuluan. Bila jawab pendahuluan, okey, tengok ah. Uh, ya inilah semua yang cikgu perlukan dalam karangan kamu. Okey, 35 patah perkataan. Cantik lah. Kalau dia kurang 30 pun, ah, uh, masih cantik lagi karangannya ni. Okey, kita tengok. Dia mesti ada, ah, uh, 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 kalau kita guna teknik segitiga bermuda tadi tu kan, ah, uh, dia umum sahaja. Okey, yang seterusnya. Uh, Tengok sini kan Ayat pertama tu kamu tengok Ayat yang pertama tu Cikgu uh, di situ uh, Budi bahasa merupakan amalan yang baik uh, Perlu dimiliki oleh setiap orang Umum Tidak melibatkan uh, Kita tidak dap, uh, cuma dapat gambaran Oh karangan dia mungkin uh, berkaitan dengan amalan yang uh, amalan baik. Nah, itu sahaja kan? Okey, jadi kita sempitkan sedikit. Ingat kan yang segitiga tu? Okey, kita mula sudah uh, menghampiri kehendak soalan. Okey, seseorang perlu memiliki amalan budi bahasa untuk melahirkan insan yang unggul, mulia dan utopia. Okey. Okay, jadi kita terus kepada ayat yang ketiga, kita masuk kepada kehendak soalan. Oleh itu, individu perlu memahami konsep dan mengaplikasikan budi bahasa dalam kehidupan seharian. Dalam kehendak soalan, Cikgu masih buat secara umum di sini. Sebab uh, kalau kamu ingat, uh, apa ni bentuk soalan kali ini uh, terbuka. Okey, daripada tiga bahan tadi. Sebab itu Cikgu tidak kalau sebelum ini kita diajar. Okey, terus oleh itu terdapat pelbagai langkah yang boleh diambil untuk uh, apa ni men, uh, menanam uh, budaya budi bahasa dalam kehidupan seharian. Tapi kali ini tidak. Sebab kalau kita berbalik kepada kehendak soalan secara umum. Uh, jadi ingatlah kehendak soalan uh, sebolehnya buat secara umum. Okey, kita pergi kepada perenggan isi. Okey. Perenggan isi, uh, yang ini kita gunakan teknik tadi itulah Cuba tengok kan Sebenarnya sangat mudah Bila uh, kita tanya kan Kita bagi isi dulu Faedah berbudi bahasa ialah okay, Mungkin soalan nanti uh, Kita ambil daripada yang pertama tu kan Kamu ambil je daripada isi uh, Daripada bahan pantun tu Masukkan, tulis buat macam ni saja Okey, lepas tu kita tanya Dalam diri, kenapa seseorang itu Perlu, uh, perlu berbudi bahasa Jadi bila kita dapat uh, Apa ni kita tanya tu kan kita tanya dalam diri kita dan ada jawapan ha, teruslah kita akan tulis macam ni. Okey, contoh macam mana kita mau uh, menunjukkan budi bahasa dalam masyarakat. Ada juga di sini kan. Okey, kesan. Okey, apa yang kesan apa yang kesan yang akan berlaku jika kalau kita tidak berbudi bahasa. Okey, di sini kita nampak di sini bahannya ni kan. Ha, ada 14 a uh, patah perkataan sahaja untuk satu isi. Okey, kertas satu bahagian A memang ada tiga bahan kan okay um setakat ini memang uh, ada tiga bahan tetapi kita tidak uh, um mungkin tahun kamu ta tahun kamu belum sampai tiga bahan ah ha? uh, tapi kita tidak tahu yang akan akan datang uh, kita kena uh, bersedia uh, ada tiga bahan ataupun dua bahan nah, kalau kamu dua bahan uh, beruntunglah uh, kalau tiga bahan masih beruntung juga sebenarnya. Dia dia masih benda yang sama. Aa, sebenarnya jangan risau. Jangan risau sama ada kamu uh, bahan banyak uh, tiga bahan ataupun dua bahan. Boleh uh, siapa ni kurang baik? oh Glamor nama kurang baik. Uh, dia sangat berahsia kan? Kurang baik ni. Boleh kan? Okey, yang seterusnya uh, perlukah ada peribahasa dalam setiap isi? Uh, setakat ini tidak semestinya dalam karangan kamu tu wajib ada peribahasa tetapi tidaklah uh, mesti ataupun setiap perenggan di situ ada peribahasa. Kamu boleh bagi dua tiga pun cukup uh, sudah ada peribahasa tu boleh cemerlang sudah kamu tu kan uh, okay jangan risau tapi ada yang cakap hey cikgu satu perenggan tu mesti ada setiap perenggan di situ mesti ada peribahasa tidak ada tidak ada ketetapan sebegitu. Okey, siapa tadi tanya peribahasa? Siti, Nur Aisyah. Boleh kan? Ha, okey. Yang seterusnya, okey, Cikgu, adik, okay, Muhammad, siapa ni? Muhammad lah. Panjang betul nama dia. Apa ni? Bekulur lidah Cikgu. Okey. Ah, uh, Cikgu isi bolehkah masukkan pepatah? Boleh. Pepatah tu termasuk dalam peribahasa. Uh, nanti kamu akan dinilai dari segi bahasa kamu tu. Ah, uh, eh uh, maksudnya kalau kamu masukkan pe pepatah itu masuklah sudah kamu ada peribahasa lah sudah dalam karangan kamu boleh okey ah uh, yang seterusnya kita balikkan kepada uh, perenggan isi okey kesan kesan tadi uh, kalau tidak tidak berbudi bahasa apa yang berlaku kalau berbudi bahasa apa yang berlaku okey ya sebenarnya pe ayat penyimpul ayat penyimpul sama juga kamu sebut semula Sejak macam tu okey ya cikgu bolehkah kalau perenggan lebih daripada Enam Uh, maksudnya berapa tu kamu buat isi isi macam mana isi kalau diikutkan daripada bahan tadi tu ada berapa tu uh, bolehkah balik kepada soalan okey kita tengok ah uh, cikgu menjawab soalan yang siapa tadi ni uh, boleh enam perenggan tu Muhammad kairul kan ni okey kairul kita tengok soalan ni lah sambil cikgu jelaskan ni okey kalau kita tengok di sini ada berapa isi di sini sebenarnya ha uh. Isi penting dia ni. Mana ni? Siti kita tengok faedah dia ada berapa situ. Okay, faedah dia ada berapa situ? Ada dua kan? Berapa tu situ? Ah, kesan cuba kamu tengok ada berapa. Okay, kalau kamu maksudkan enam an uh, mana tadi soalan si Anu tu, Taibul tu. Uh, kalau enam tu maksud, Okey. 6 perenggan per tidak ada masalah perenggan ni sebenarnya Carol. tapi yang penting kamu sentuh semua isi tu. Ha, kalau kamu cakap katalah perenggan, kamu ambil empat isi ban ni kan maksud kamu. Empat per empat uh, perenggan isi, satu perenggan pendahuluan, satu perenggan ke perenggan ke apa ni? kesimpulan. Tapi ingat Kairul, ha, kita mesti jangan tulis panjang-panjang tau. Yang penting kamu cakap uh, kamu cukup 150, dekat-dekat uh, 200 tu cukuplah. Ah, ada dua isi pun memang boleh sudah tu Kairul ah, dia punya apa dia punya ah, anggaran patah perkataan tu. Okey. Jadi um, kamu kena um, tengoklah jangan terlampau panjang di bahagian eh rugi sebab 30 markah aja kan. Ah, jangan habiskan masa banyak di bahagian eh. Okey, yang seterusnya Haznil. Okay, kalau uh, tapi kalau ndak guna peribahasa boleh Oh, yang ini jangan. Ini cikgu minta uh, minta sangat dengan kamu wajib ada satu. Nanti cikgu ajar kamu macam mana mau dapat ada karangan apa ada peribahasa tu. Senang je tu. Uh, uh, siapa Aznil kan tadi? Uh, bukannya susah tu. Masukkan je kalau karangan tu ka, uh, apa peribahasa tu sudah terang lagi bersuluh. Kamu simpan di mana? Di ayat penyimpul. Ah di situ. Ada juga peribahasa. Jangan langsung tiada ah uh, tidak boleh cemerlang kalau tidak ada peribahasa. Okey. Sebab nanti kamu akan dinilai dari segi bahasa kamu tu. Uh, Bahas apa yang seterusnya kita tengok Syed Muhammad Edi. Uh, cikgu peribahasa kalau satu karangan tu sekurang-kurangnya dua peribahasa tidak ada ketetapan. Sekurang-kurangnya uh, satu pun ada tapi uh, masih kamu boleh dapat markah cuma tidaklah dapat markah yang bagus bah. Uh, macam tu. Kalau kamu target untuk markah yang kepujian ataupun cemerlang, pastikanlah uh, lebih daripada uh, satu. Uh, macam tu sebab bukan saja peribahasa yang dinilai jangan risau kosakata luas pun uh, boleh membantu kamu untuk dapat peringkat yang lebih baik. Okey? Ha uh, mungkin ramai yang uh, susah hati dengan peribahasa ni kan? Okey. Ke okay, yang seterusnya Tika. Okey, ada soalan lagi. Faktor tu punca atau penyebab, kesan itu apa yang terjadi? Betullah betul lah tu. <laughs> betul, betul Tika. Terima kasih tolong cikgu. Okey. Cikgu bolehkah contoh digantikan dengan apa tadi? Oh banyak tu. Mana tadi huraian? Um, sebenarnya dalam contoh kamu itu uh, itulah sebenarnya huraian kat cara yang kamu menghuraikan tu sebenarnya. Cuma contoh itu kita sebagai penyokong kepada uh, huraian kamu tadi tu kan kamu uh, kesan dia apa yang berlaku itu huraian semua tu sebenarnya. Okey? Uh, macam mana kamu mengolah perenggan itu? Cikgu kalau patah perkataan lebih Ya, ya ini betul. Potong bukan dia potong markah. Uh, mayang. Dia dia uh, terus uh, peringkat kamu tu turun. Ah, uh, sebenarnya uh, satu lagi cikgu tekankan ah. Ha? Pastikan kamu bukan lagi pastikan, wajib. Tiada pilihan ni, cikgu bagi tahu. Kira jumlah patah perkataan. Okey? Uh, bila kamu sudah habis buat karangan tu, minta masa sikit dengan pemeriksa tu kalau kamu lah tidak cukup masa kan? Cikgu semua kira saja ni patah perkataan. Kiralah. Okey, nanti cikgu aksi cara kira patah perkataan. Sebab ka karangan kamu itu akan dikira satu persatu karangan kamu ah. Ha? Tidak ada formula satu baris ada berapa patah perkataan darab dengan berapa de dengan kamu punya apa berapa baris dalam perenggan itu. Tiada istilah begitu. Ah, ha, mungkin ada yang kena ajar macam tu kan? Tidak ada. Satu persatu. Ha, itu kamu ingat. Ah, ha, jadi siapa yang tidak ikut Uh, apa ni kita punya uh, hari ni kan perkongsian hari ni dia rugilah. Uh, dia tidak tahu benda-benda tu semua. Okey, perenggan isi tadi sudah jelas ya. Okey, perenggan penutup. Okey, inilah yang perlu ada. Pastikan lebih kurang dengan rumusan tu kamu buat saja. Mesti ada ayat uh, kesimpulan tu, uh, ada kamu sebut semula tema dia kan. Ayat cadangan, apa apa kamu cadangkan. Lepas tu ayat harapan. Kenapa kamu mengharap cadangan yang kamu berikan itu? Okey. Uh, apakah petua untuk mengawal patah perkataan? Siapa ni? Pebayu. Okey. Dia <laughs> petua. Okey, Pebayu. Okey, petuanya di situ. Um, kita buat rangka jawapan. Uh, dan ikut teknik yang cikgu bagi tadi tu. Uh, jadi kita akan boleh tahu tu uh, berapa jumlah patah perkataan dan isi isi itu juga kamu perlu um, apa isi tu bilangan isi Katalah kamu tulis dalam satu isi tu, sebenarnya satu isi tapi cikgu tidak galakan. Kalau satu isi, dia mungkin kamu boleh dapat markah biasa saja. Uh, kalau memang boleh capai 150 satu isi, tetapi kamu tidak akan dapat peringkat yang lebih baik lah. Uh, sebab itu cikgu uh, beritahu tadi, sekura, uh, apa sebaik-baiknya lah dua isi kalau yang mungkin dia susah untuk capai 150 patah perkataan bolehlah tiga isi macam tu. Okey, banyak ni kan. minta maaf cikgu kalau ada yang tidak ter ternampak eh. Kamu punya soalan ni. Okey, petua sudah tadi. Ada yang tanya tadi Fatiha. Mana tadi tu Fatiha? Ternaik sudah. Okey. yang seterusnya banyak kan? Cikgu kalau peribahasa tidak ngam, <laughs> dia tidak potong markah. Dia dia kurungkan uh, mak maksud dia uh, tidak tidak inilah impression turunlah. lah uh, okey. Cikgu wajibkah dalam satu perenggan tu ada contoh? Sebaik-baiknya ada. Uh, okay okey. Uh, ah uh, okey. Uh, jadi <laughs> kita uh, kamu dengar yang cikgu cakap ni kan? Uh, kamu uh, penerangan cikgu ni. Okey, jadi cikgu rasa kamu akan dapat gambaran sudah tu. Okey. Penanda wacana wajib ada untuk setiap perenggan isi. Okey, yang seterusnya. Ah ha, ini kamu lihat. Ah uh, okey. Mari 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 tengok sini balik skrin. Ah uh, tengok skrin dulu lah. Ha? Okey, ya, apa tolak tepi dulu kawan-kawan-kawan apa kawan-kawan kamu punya chat tu. Kita tengok soalan. Ini ini yang soalan berformat ni. Cikgu mau tunjuk. Sekejapan nanti. Okey, ada masa cikgu jawab. Okey, soalan. Okey, yang seterusnya ini soalan berformat. kamu diminta untuk uh, tulis soalan uh, dalam uh, bentuk surat. Okey. Kita lihat macam mana kita analisis soalan ini. Okey. Kita pergi kepada slide yang seterusnya. Okey. Tengok cara dia ni. Macam mana kita mau analisis. Okey. Sepucuk surat. Okey. Jadi maksudnya itu berformat Okey, kita lihat gambar yang pertama. Gambar pertama tu mengenai apa? Okey, longgokan sam Sampah, masalah pembuangan sampah lah kan Okey, di tepi jalan itu lebih khusus kan Okey, yang kedua Jadual kutipan sampah Jadi, apa yang selalunya berkaitan dengan jadual kutipan sampah Mungkin jadual kutipan, kutipan sampah itu tidak dipatuhi oleh syarikat Yang ditetapkan untuk mengangkut sampah dari setiap rumah Lebih kurang begitu kan Okey Uh, masalah sampah. Uh, maksud dia mungkin dari sini uh, dalam dalam uh, keratan akhbar ni uh, pekerja uh, okey membiarkan sahaja sampah bertaburan. Uh, jadi semua ni berkaitan masalah yang berkaitan dengan pembuangan sampah. okey jadi ada berapa dia punya isi ni? Uh, masalah sahaja kan tapi daripada tiga bahan. okey. Uh, kalau kita tengok dia punya tajuk pun masalah kutipan. Uh, sampah di situ. Okey, yang seterusnya. Uh, Okey, ini uh, contoh yang uh, kedua. Uh, kalau dari segi semua contoh cikgu tunjuk tiga lah, tapi untuk berformat ini yang kedua, contoh kedua. Okey. Um, but, format untuk karangan surat kiriman, kiriman rasmi, uh, kamu kena ambil perhatian lah. Okey sebaik-baiknya uh, patuhi uh, semua uh, format ini. Okey, di mana letaknya alamat pengirim, garisan panjang, okey, alamat penerima. Okey, tare, semua ini hafal lah balik. Okey. Uh, semua. Nanti uh, jumlah uh, uh, okey, di mana sebenarnya pem, apa yang pemeriksa akan lihat kan? Uh, maksudnya kertas jawapan kamu tu akan diperiksa nanti sepenuhnya di bahagian isi itu macam mana kamu huraikan selepas tajuk itu ah uh, di situlah yang kamu huraikan nanti panjang jawapan kamu okey kamu, kamu tengok 2.1 tu ah uh, di situ dia nyatakan masalah yang pertama okey uh, yang seterusnya 2.3 ah uh, tu nanti kamu baca uh, tengok ah uh, situ uh, satu persatu okey yang seterusnya okey Uh, okay. Ini contoh email uh, Jadi email pun di mana yang akan dinilai sepenuhnya Di bahagian isi Okey di bahagian isi Okey uh, Jadi kamu kena lihat di situ eh uh, isi dia. Okey, sekarang kita lihat contoh. Ini kita ambil daripada uh, soalan ya, uh, daripada kota blot. Okey, yang seterusnya, okey, uh. daripada soalan tadi tu kita lihat di sini. Ha, inilah untuk bahan-bahan uh, ni. Ha, tadi, jangan risau. Kalau macam, oh, cikgu laju, cikgu laju. Tidak apa. Lebih kurang sama dengan yang cikgu tunjukkan tadi. Ha, ini contoh dia sajalah. Ha, okey, karangan lengkap. Beginilah karangan kamu. Okey. Macam mana, mungkin tadi ada tanya. Macam mana nak kira jumlah patah perkataan? Nah, yang ini, tolong ambil perhatian. Kata nama khas, okey. Kita kira sebagai satu. Okey. Macam mana kita mau tahu kata nama khas? Ma Cikgu percaya semua sudah boleh beza ya kata nama khas. Uh, kamu kena tengok yang uh, ditulis dengan huruf besar untuk uh, huruf pertamanya ditulis dengan huruf besar. Okey, untuk nama lah selalunya. Okey. Uh, itu kita kira sebagai satu. Kalau kamu cakap cikgu macam mana pula kalau yang ada gelaran? Tan Sri Tengku Ahmad. Okey, itu juga kita kira sebagai satu. Perdana Menteri Malaysia Uh, lepas tu diikuti dengan nama itu satu. Tapi kalau kita tulis perdana menteri sahaja itu dikira satu persatu. Dia sebab bukan dia jadi apa? Kata nama khas. Uh, okay. Kata sendi. Kata sendi ni okay. Uh, kalau kita lihat sana itu kata arah kan. Okay. Kalau di itu kata sendi di satu lah. Kalau kamu tengok di sana dia jadi dua. Okey, kata ganda. Kata ganda paling senang. Okey, peribahasa. Jangan kamu kira satu-satu peribahasa kamu nanti ya. Ha? Ha, sebab peribahasa tu walau macam mana pun panjang dia, pepatah ke, bidalan ke, okey. Uh, lepas tu um, slogan ke, semua dikira satu. Ha, ini yang kamu perlu tahu. Ini baru kita dapat tahu ni kan. Uh, apa Kira satu sahaja. Yang seterusnya kata majmuk, jiran tetangga dikira sebagai satu. Ha, contoh, inilah semua cikgu bagi ni uh, bilangan 20 ribu okay. Uh, kalau ke uh, 300 uh, semua itu dikira sebagai satu okay. Tarikh dan angka uh, ini macam tadi itulah lebih kurang yang di atas tu. Uh, kalau kita tulis di dalam angka beginilah jadi dia okay, Penanda wacana Penanda wacana uh, paling senang kita jangan peningkan kepala kita uh, semua penanda wacana itu dikira sebagai satu Kecuali bagi Penanda wacana di samping itu. Kenapa? kata Di itu ialah kata sendi. Samping itu, okay. Uh, apa ni? Di itu pelengkap ke kepada samping itu. Ha, jadi kamu ingat tu. Ha? Yang lain tu kira satu sahaja. Ha, dia punya penanda wacana. Pantun. Pantun termasuklah juga lirik lagu. Kalau nanti di bahagian pendahuluan lah. Jangan pula tengah-tengah karangan kamu tu ada lirik, lirik lagu kan. Kalau yang jenis pendapat. Okay, ataupun di bahagian B nanti. Tiba-tiba pula. Uh, bukan di bahagian uh, pantun ataupun lirik lagu. Ataupun mungkin rangkap sajak yang kamu hafal. Ataupun kamu mau buat. Tapi berkaitan dengan dengan tema uh, soalan. Di, paling sesuai kamu simpan di bahagian pendahuluan sahaja. Uh, jangan pandai-pandai kamu simpan di bahagian isi. ya. Okay, itu juga kita kira sebagai satu. Patah perkataan. Walaupun pantun kamu tu ada empat baris, berapa patah perkataannya? Jangan kira satu persatu. Pantun, ha? Ataupun lirik lagu. Cukup satu sahaja. Ha. Okey, yang seterusnya alamat. Macam tadi surat kiriman rasmi kan? Jangan risau. Cikgu, saya tulis alamat rasmi nanti lebih jumlah patah perkataan. Tidak, jangan risau. Sebab tetap dikira sebagai satu perkataan. Okey? Boleh kan? Okey. Okey. Kita uh, rehat ya. Ah cikgu rasa semua sudah berat kan kepala dengar cikgu cakap. Okey, kita uh, cikgu serahkan semula sekejap dengan moderator kita. Uh, Okey. Terima kasih puan moderator puan uh, penceramah. Okey, anak-anak sekalian murid, murid yang dikasihi Cikgu berharap semua murid memperoleh ilmu yang telah dikongsi oleh Puan Pencerama berkenaan dengan kertas satu bahagian A itu tadi ya. Okey, untuk merehatkan minda, kita selitkan program hari ini dengan kuis. Sila lihat pautan kuis kuizi yang dipaparkan. Murid diberi peluang untuk menjawab soalan kuis tersebut sebagai kerja rumah kerana pautan kuis ini dibuka sehingga jam 10 malam ini. Perkara yang menarik berkenaan kuis ini, murid akan menerima sijil murid aktif dan hadiah wang tunai bernilai ringgit Malaysia 5 bagi markah tertinggi dan aktif dalam sesi soal jawab dalam live chat YouTube. Pastikan murid-murid mendaftar kuis ini menggunakan ID Delima dan melengkapkan nama penuh dan nama sekolah. Hal ini penting bagi memastikan murid mudah dikesan untuk pemberian sijil dan hadiah kelak. Nama pemenang akan diumumkan pada sesi seterusnya iaitu pada 18 November 2021 pada hari Kamis. Sekali lagi, suka saya mengingatkan murid-murid jika ingin mengajukan persoalan boleh menyampaikan soalan atau pendapat di ruang live chat YouTube. Tapi pastikan murid memberi komen yang beretika kerana kata-kata melambangkan kepribadian kita. Lagi cikgu-cikgu murid-murid ada dalam live ni maka mereka sedang memerhatikan murid-murid sekalian. Jadi diharap agar memberikan komen yang lebih baik. Okey, seterusnya kita sambung uh, aktiviti kita ini dengan mempersilakan sekali lagi Cikgu Zuzana untuk menyampaikan berkenaan Bahasa Melayu Kertas 1 bahagian B pula. Dipersilakan. Okey, sekali lagi uh, terima kasih puan moderator kita hari ini. Okey, kita akan lihat uh, bahan yang pertama. Okey. Uh, karangan bahagian B. Okey, yang ini cikgu sudah sentuh juga tadi. Uh, masa dicadangkan 1 jam 30 minit. Ah uh, cikgu tidak akan sentuh uh, panjang lagi ya, di bahagian sini. Okey, empat soalan. Okey, yang ini cikgu tekankan. Empat soalan. Okey, jadi kamu hanya pilih satu soalan sahaja. Okey. Um uh, kalau uh, sebelum ini ada lima soalan uh, campur dengan bahagian A. Uh, enam, tapi kali ini tidak. Kamu tidak sama dengan abang-abang kamu ataupun kakak-kakak kamu. Okey, empat soalan, pilih satu sahaja. Okey, karangannya ialah karangan tidak berformat. Okey, uh, berformat dan uh, tidak berformat. Ingat tak? Dalam bahagian B juga kamu ada kemungkinan ditanya mengenai soalan berformat. Uh, contohnya cer apa tu uh, uh, wawancara tidak. Mungkin rencana. Okey, kamu akan diminta uh, untuk Uh, buat karangan rencana. Okey sebahagianlah. Okey yang seterusnya a um, yang ni sama juga tadi Berdasarkan domain pembelajaran maksudnya sebenarnya kamu kamu mungkin tidak perasan domain itu maksudnya perkara yang aspek apa bahagian utama yang ada dalam buku teks kamu tapi kalau kita lihat nanti cikgu akan tunjukkan di slide yang seterusnya kamu akan nampaklah okey sama juga tadi 350 hingga 500 patah perkataan Mau cemerlang adalah 400 lebih okey kalau lebih pun jangan banyak. Uh, dalam 10 saja, 510 masihlah boleh cikgu terima. Okay? Uh, okay. Yang seterusnya, akur arahan. Baca arahan soalan betul-betul. Okay? Uh, tadi cikgu sudah kongsikan okay, cara uh, kita menganalisis soalan. Okay. Benaan sama juga. Okay. Kita lihat di sini. Ah, uh, mungkin kamu ah, uh, macam tadilah kamu risau terlebih jumlah patah perkataan. Ada dua pilihan sebenarnya. Katalah kamu uh, perenggan uh, pilihan pertama tu kamu ambil Uh, tiga isi Okey, tiga isi uh, Kamu kena ambil uh, Dalam ayat kamu tu Setiap isi tu uh, Enam hingga tujuh ayat sajalah Jadi pendahuluan kamu Empat ayat dalam anggaran tujuh puluh patah, patah perkataan Okey, yang seterusnya Seratus dua puluh patah perkataan Setiap isi Kalau kamu ambil tiga isi Okey, ingat tak? Ha? Okey, yang seterusnya Penutup penutup empat ayat dalam tujuh 70 patah perkataan okey pilihan yang kedua yang ini bagi murid yang selalu tidak cukup jumlah patah perkataan Bolehlah ambil empat isi okey yang seterusnya okey penutup sama saja kamu sekarang ni kamu cuma set dalam minda kamu okey saya mau jawab berapa isi okey uh, untuk perenggan kerangan okey paling senang kalau kamu jenis yang selalu tidak cukup jumlah patah perkataan jawablah uh, cara kedua yang cikgu kongsi kalau kamu jenis yang selalu lebih ataupun cukup jawablah cara yang pertama kontrol jumlah patah perkataan dari segi isi okey boleh kan faham kan okey sekarang kita pergi kepada yang seterusnya okey sama saja dengan yang pertama tadi okey so, ini contoh-contoh okey mungkin kamu tertanya-tanya apa yang dimaksudkan dengan domain awam okey domain awam ini Mas uh, okey uh, yang berkaitan dengan uh, perkara-perakalah okey uh, yang berkaitan dengan awam ah yang ini ah, ini kalau kamu bilang cikgu apa domain awam ah, inilah uh, berkaitan dengan isu-isu semasa yang melibatkan kenegaraan kemasyarakatan uh, kemasyarakatan ekonomi uh, semua kalau pribadi domain pribadi kamu akan tanya okay? apa pribadi cikgu yang ni paling senang mana yang melibatkan diri kamu sendiri okey ataupun peranan kamu sebagai Uh, anak okey macam mana kamu menghargai jasa ibu bapa kamu itu masuk dalam domain peribadi boleh kan okey kalau jiran tetangga tu macam mana kamu mengamalkan semangat kejiranan okey uh, sebab kamu juga sebab, uh, merupakan salah satu ahli dalam uh, masyarakat kan okey jiran jadi itu domain peribadi senang sajalah kalau domain peribadi kamu ingat kalau uh, anda dia bilang melibatkan uh, diri kamu sendiri ah uh, itu peribadilah tu Okey, awam okey yang melibatkan isu semasa atau or dengan orang luar. Okey, pendidikan. Okey, yang berkaitan dengan ilmu pengetahuan, kemahiran. Mungkin um, apa ni ke faedah-faedah um, melanjutkan pelajaran dalam bidang uh, teknikal. Okey? Ah uh, itu masuk uh, pendidikan lah. Okey, kerjaya. Kalau kamu uh, perasan dalam buku teks kamu semua tema ni ada berkaitan dengan uh, kerjaya. Kalau tingkatan empat tu, kalau tidak silap cikgu berkaitan dengan Uh, pekerjaan yang berkaitan dengan aero angkasa kan ah, Jadi itu mungkin dalam kerjaya Tajuk kerjaya lah Domain kerjaya Okay Dia bukan sahaja melibatkan Sebelum kamu menjadi pek, uh, Apa Sebelum kamu masuk uh, Alam kerjaya Tetapi soalan kerjaya ini juga Melibatkan uh, Soalan yang uh, Kamu sudah Sebagai pekerja Okay Itulah yang dimasukkan Domain uh, kerjaya Okay Terbaru kepada soalan lain. Yang ni Domain awam kan Okay, kalau kamu tengok, okay. Uh, sebenarnya uh, setiap domain tu kita tengok, dia ada tema juga tau. Uh, tugasan dia, kamu kena tengok apa tema dia permainan tradisional. Okay, sekarang ni cikgu ajar kamu analisis. Siapa-siapa ha? yang tadi rasa macam belum kuasai untuk analisis soalan, tengok cara yang cikgu kongsikan ini. Okay, kita cari dulu tema dia berkaitan apa. Lepas tu kita tengok kehendak soalannya. Okay, kamu buatlah contenglah jangan biarkan kertas soalan kamu nanti bersih kalau kamu tidak conteng kamu memang tidak akan nampak apa yang dikendaki oleh soalan tersebut okey uh, yang seterusnya jadi kamu nanti semua itulah okey yang ini uh, analisis soalan yang cikgu gunakan tadi okey uh, kita gunakan tadi kan sudah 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 cikgu sentuh juga tadi okey yang seterusnya bagaimana cara memikat hati pemeriksa dan memenuhi kehendak Uh, lembaga peperiksaan. Satulah cikgu, uh, kita ni sebenarnya untuk dapat markah yang baik macam juga kita dengan orang lain. Kita mesti akan berusaha kan, eh, cewek itu cantik lah cewek itu, Ui, kulitnya bersih. Mesti kamu berusaha untuk cantik, uh, maksud cikgu kemas di depan dia. Okey, untuk uh, gunakan perkataan yang baik ketika bercakap. Begitu juga dalam karangan bila kita uh, mengkehendaki soalan yang uh, kita dapat markah yang baik kita akan berusaha untuk um, apa untuk uh, memenuhi apa yang dikehendaki oleh uh, pemeriksa ha, kita tidak tahu siapa pemeriksa kita nanti kan ha, jadi harap-harap uh, kita dapat penuhilah apa yang dia mahu. Okey, sama juga pendahuluan kamu mesti menyentuh tema dan kehendak soalan. Okey, gunalah tadi yang cikgu, beberapa teknik yang cikgu kongsikan tadi tu. Okey, perenggan isi. Okey, apa yang perlu ada dalam isi kamu? Dalam karangan perenggan isi. Yang pertama ialah nyatakan idea utama. Idea utama itu ialah isi penting. Okey, jelaskan. Mesti ada huraian. Okey, mengikut kehendak Uh, kamu soal tadi kan uh, kamu boleh tanya dalam diri kamu 5W 1H itu contoh kesan dan perenggan macam tadi ada tanya, tanya cikgu uh, contoh tu masuk perenggan uh, perenggan uh, huraian ke cikgu ah uh, masuklah tu di situ di di bahagian lah dia tu okey penutup apa yang perlu ada dalam penutup okey kamu kena buat rumusan secara keseluruhan idea kamu uh, yang mesti ada cadangan dan harapan okey kita lihat di sini perenggan pendahuluan okey apa yang perlu Uh, ada dalam perenggan yang baik. Yang pertama, tepat dengan kehendak soalan. Sebab itu cikgu tekankan dari awal tadi. Pastikan baca analisis kehendak soalan itu teliti dengan teliti. Okey? Ah uh, seterusnya, okey kamu boleh lihat ya, jelas dan sesuai dengan kehendak soalan, menggunakan bahasa yang tepat dan jelas. Okey, ada perkaitan dengan isu yang dibincangkan dengan karangan. Okey, maksudnya ada gambaran lah kan. Okey, ditulis dalam satu perenggan. Jangan campur adukkan perenggan pendahuluan dengan perenggan isi sebab itu akan mempengaruhi impression pemeriksa terhadap karangan kamu. Okey, yang seterusnya tidak memasukkan isi karangan dalam pendahuluan. Jangan masukkan. Macam cikgu cakap tadi, jangan campur adukkan. Okey. Okey, yang seterusnya. Okey, yang ini kamu boleh pilih jenis-jenis pen dahuluan. Pilihlah yang mana satu. Cikgu percaya benda ni semua sudah uh, kamu uh, belajar. Paling pun suasana. Macam cikgu bagi contoh tadi tu suasana lah tu. Kalau kamu mau gabungkan uh, suasana, kamu ambil lah lirik lagu dan kamu gabungkan dengan suasana. Nanti cikgu akan tunjuk cara dia macam mana. Okey, definisi semua pendapat tu kan. Paling senang lah, paling selamat lah gunalah jenis suasana. Okey, jenis pantun boleh juga. Okey, gabungan okey yang ini uh, pendahuluan yang ini cik, cikgu sudah kongsi tadi kan kamu tengok tu kan uh, dia gambaran umum okey bacalah di situ uh. Okay per, ini berkaitan dengan per, perimpunan rasmi okey yang ini inilah yang kamu cakap cikgu macam mana pendahuluan uh, uh, apa tu gabungan uh, di sinilah contoh uh, apa ni pendahuluan yang mengguma, menggunakan lirik lagu uh, siapa yang suka berkaroke tu mesti banyak lirik lagu dia faham kan ha jadi kamu boleh guna uh, sebenarnya tapi pilih lirik lagu yang berkaitan dengan kehendak soalan okey yang seterusnya di bahagian uh, seterusnya tu okey perenggan isi okey perenggan isi uh, yang inilah semua yang perlu ada lapan ciri perenggan yang baik okey mesti ada idea yang relevan huraian yang jelas dan matang kosakata luas dan tepat Maksudnya jangan gunakan perkataan yang sama uh, macam contohnya kamu boleh guna um, kepentingan itu kamu boleh guna uh, yang penting, penting kan okey penting kamu gunakan lagi uh, perkataan yang lain signifikan ah, benda tu kamu cikgu percaya semua sudah uh, diajar oleh guru uh, di sekolah masing-masing okey contoh yang sesuai ejaan eh ya. ejaan ni sebenarnya dan um, Sangat berkait rapat dengan tulisan kamu Tanda baca uh, betul Dua ni sebenarnya Kalau kamu bentuk tulisan Siapa yang suka-suka Apa suka tarik-tarik tulisan dia tu kan uh, Kamu kena hati-hati Sama juga bila kamu menulis Kamu berhenti Kamu fikir Tanpa kamu sedari Kamu letak tanda nokta Lepas tu kamu sambung balik Dia boleh jadi kesalahan uh, Tanda baca di situ Okay Pemeriksa bukan tahu kamu, betul, uh, kamu berhenti ke tidak kan. Dia tahu bila titik tu uh, ayat kamu sudah berakhir. Ha. Jadi ingat tak? E eh, jangan uh, siapa yang suka buat bentuk E tu. Bulat macam seolah-olah tidak ada ekor tu. Hati-hati ubahlah. Tulisan terlampau kecil pun jangan. Eh? Sebab uh, yang cikgu dipahamkan kebanyakan pemeriksa ni sudah berumur kan. Uh, jadi... Mungkin uh, kita pun faham juga Ada yang mungkin malam Mereka periksa ke apa kan Kita tidak tahu kan uh, Jadi itulah uh, Tulisan kamu tu Biarlah saiz yang sederhana Hana Okey Yang sesudahnya unsur bahasa bervariasi uh, Tadi siapa yang tanya Peribahasa Bidalan Okey Slogan kata semua tu kan uh, Di sinilah tu yang akan dinilai Pengolahan menarik dan berkesan Okey Maksudnya di situ uh, Cara kamu mengolah idea kamu, huraian, macam mana kamu menyusun ayat kamu tu, okay, memasukkan peribahasa, di situlah pengolahan. Termasuk perenggan kamu, cara kamu menyusun perenggan. Okay, yang seterusnya, wacana lengkap. Okay, ayat kamu itu lengkap maksud dia, tidak tergantung. Okay, yang ini pun uh, cikgu sudah sentuhkan tadi. Okay, jadi boleh kan kamu tengok sepintas selalu lalu begitu sahaja. Okay. Uh, yang ini 1P4A. Yang ini contoh Uh, ayat yang cemerlang. Kalau macam ni kan contoh yang cikgu kongsi ni, berapa perenggan kamu mau tulis ni? Berapa isi? Uh, untuk capai 400 patah perkataan. Cikgu rasa kalau macam ni, kamu tulis dalam tiga atau uh, tiga isi pun memang cukup sudah. Kalau perenggan pendahuluan kamu panjang dan kesimpulan, tiga isi memang cukup. Okey, kalau pendahuluan kamu pendek, uh, begitu juga dengan kesimpulan kamu pendek, uh, mungkin kamu boleh ambil empat isi uh, macam tu. Kan? Uh, panjang ni, Kehuraiannya okay, ada berapa ayat, okay? Okay, perenggan kesimpulan. Okay, menggunakan teknik acar. Okay, uh, ayat cadangan satu, ayat cadangan dua, ayat harapan uh, dan juga ayat rumusan kesimpulan. Kalau macam contoh yang cikgu bagi ni kan, kalau uh, kamu cakap, banyaknya 68. Kamu kurangkan di bahagian uh, AC2 tu, ayat cadangan yang kedua, Ambil satu saja. Sebab yang pertama tu pun sudah panjang kan ada cadangan kan. Okey cukuplah ambil dua ha, macam tu. Terpulang dengan kita untuk um, apa mengawal jumlah patah perkataan tu. Ha. Cuma kamu kena bijaklah dan peka. Jangan main tulis je. Kalau kamu main tulis je apa yang ada dalam kepala kamu tidak terancang memang karangan kamu nanti uh, apa orang cakap bercampur aduk ha, Jadi dia dan jumlah patah perkata pun lebih Bila je, lebih ha, kamu rugi Kamu yang rugi juga Okey. Frasa permulaan perenggan kesimpulan. Ya. Yang ini kita boleh guna. Hafal lah yang ini. Yang cikgu kongsi ni. Okay. Bila kita mau tulis perenggan kesimpulan, nah inilah yang kita guna. Ah, ha, siapa cakap, cakap tadi, cikgu susahnya mau dapat uh, perenggan apa peribahasa ni. Ada sudah sini bila buat kesimpulan. Okay. Sudah terang lagi bersuluh. Okay. Bulan semakin terang, bayang kian jelas bahawa. Itu peribahasa. Jadi guna je lah. Ah, ha, kamu hafal di situ. Eh. Okay. Yang seterusnya, okay. penskoran. Penskoran ini uh, kamu cikgu kongsikan sekadar untuk kamu tahu apa yang perlu ada di peringkat uh, karangan yang cemerlang. Uh, si kamu sebenarnya sekarang mesti sudah ada uh, letakkan di mana peringkat yang kamu mahu capai. Ataupun katalah sekarang kamu selalu dapat markah dalam 30 lebih. Mungkin dalam peringkat memuaskan. Okey. Jadi kamu sudah boleh uh, apa ni? Um, apa cuba tolak diri kamu itu naik ke peringkat kepujian ha, macam tu. Ini bahagian bahagian A ni ya. Ha? Ini bahagian A. Okey, bahagian B lain lagi tu. Okey. Inilah yang tahap dia. Okey, apa yang perlu ada dalam uh, kriteria penskoran ni? Okey, yang peringkat cemerlang ah ha? inilah. Ha, siapa yang cakap tadi tugasan tu macam mana? Ha, dia mesti tepat. Ha. Idea mesti relevan itu sesuai maksud dia. Okey, huraian jelas. Ha, maksudnya bila cikgu apa pemeriksa baca ataupun cikgu kamu di sekolah membaca karangan kamu, oh jelas dia faham apa yang semua kamu tulis. Lepas tu matang itu maksudnya sesuai dengan peringkat umur kamu lah karangan kamu tu. Jangan pula kalau kamu tulis karangan macam yang budak tingkatan satu, tidak matang lah jadi dia. Ha, Okey, bahasa semua tu lah ha, kamu boleh tengok. Okey, kepujian, ah ha, ini yang perlu ada dalam kepujian. Yang seterusnya. Okey, okay. ni okay. yang ini peringkat Uh, apa dia memuaskan uh, seboleh lah janganlah peringkat uh, penguasaan minimum ah uh. uh, yang ini cikgu minta sangat yang ini tidak berapa banyak markanya ni okey uh, memuaskan uh, siapa yang dapat memuaskan tolaklah diri pergi ah uh, yang ni lagilah ini cikgu harap tidaklah ada ya okey yang seterusnya okey ha uh, penskoran bahagian B tadi bahagian A lebih kurang sama saja ada beza sikit saja Okey, ah ini peringkat dia. Kalau kamu perasan, peringkat bahagian A tadi tidak ada peringkat baik, tapi untuk peringkat apa ni? Peringkat bahagian B ni dia ada peringkat baik. Ah itu beza dia saja. Okey. Ah yang ini yang perlu ada semua. Bahasa kamu nanti macam mana mesti ada kepujian dia macam mana ingat tak lah, kalau mau siapa yang selalu dapat markah kepujian cikgu susah betul mau dapat cemerlang I, ingat di bahagian idea kamu tu mesti jelas matang ha, okey okey yang seterusnya okey ni peringkat baik dan memuaskan okey siapa yang dapat memuaskan boleh tolak diri tu untuk hasilkan karangan yang lebih uh, baiklah Okey, ya ini cara pemeriksaan. Kalau kamu nanti dapat kertas jawapan kamu kan, guru-guru uh, gunakan tanda-tanda ini kamu kena fahamlah apa maksudnya ni. Ah, kesalahan isi Okey Lepas tu kalau garisan panjang tu Kesalahan bahasa Kalau Kalau uh, panjang Ayat kamu kena garis itu Ialah kesalahan ayat kamu Bahasa kamu lah Kalau satu perkataan tu saja Rangkai kata ataupun perkataan Tidak sesuai Dan Kalau uh, ke, Apa ni uh, Garis panjang tu Itu ialah Kesalahan ayat Ialah kesalahan besar Dalam karangan Jadi pastikan Sebab itu Ayat kamu tu Mestilah yang gramatis ah. Okey tanda palang satu tu ah ha, itu untuk kesalahan pertama yang kedua berulang kalau kena bulatkan itu ialah atau kurung itu ialah kesalahan fakta okey kesalahan-kesalahan lazim yang ada dalam karangan yang ini kamu lihat okey ha, siapa yang suka sangat bahagian uh, sebelah kiri kamu tengok situ yang lewah itu sekarang jangan kamu buang masa tulis yang begini menghafal ambil daripada internet salah jangan ambil yang ni ah ha ambil tengok yang betul tu cikgu uh, kongsikan tu di situ saja uh, Okay, okey uh, kamu kena ingat tak? Ya? kamu tidak perlu banyak, tidak perlu buang masa di situ uh, meniti dari bibir ke bibir tiada tiada yang tiada yang meniti tiada yang berjalan atas bibir uh, kan okey yang seterusnya okey Ah, ha, inilah. Ini cikgu kongsikan kesalahan teknikal. Apa yang cikgu maksudkan kesalahan teknikal di sini? Cara kamu menulis jawapan kamu. Okey. Ah, uh, yang ini lazim, yang biasa cikgu jumpa. Contohnya, kamu buat ayat depan, nokta. Contohnya, mula tu kamu terus contoh, nokta huruf besar contohnya. Salah, jangan buat begitu. Ada contoh yang cikgu uh, yang sebelah tu cikgu tunjukkan contoh yang betul yang betul cara kamu tulis ah. Ha? Okey. Kalau kamu mau guna nokta, contoh nokta tu baru kamu mau masukkan contoh, mesti tulis sebagai contohnya, begitu. Atau sebagai contoh masih boleh terima, kan? Okay, itu technical. Yang seterusnya ini kerana nokta mu terus sambung ini kerana ini kerana apa? Cikgu bukan kenal kamu apa yang kau bercakap, ha, macam tu, kan? Jadi kena hal ini uh, bukan hai ya? Oh hai, glamournya, okay? Hal ini, okay, barulah sambung, kan? Okey, perkara ini sebutlah apa yang kamu cakap tadi. Faktor ini kalau berkaitan dengan faktor. Okey. Hal ini dikatakan demikian kerana. Okey, tidak perlulah letak tanda koma lagi sebab kerana tu bukannya penanda wacana. Okey, terus je sambung ayat kamu. Ha? Antaranya ialah terus jelah antara tu apa? macam juga yang lebih kurang ini kerana tadi tu. Tergantung antaranya ialah. Ha, okey patutnya antara faedanya ialah. Ha. Ini dalam rumusan selalu kita jumpa ni kesalahan ni. Okey. Uh, yang seterusnya okey, kita akan lebih sukar untuk menam apa uh, memahami. Okey, yang ini kamu potong um, apa ni suku kata tu tidak betul. Uh, jadi bila kalau macam kamu tulis di hujung sudah kertas jawapan kamu tu kan maksud cikgu ke tepi sudah tu uh, bila kamu mau letak tanda sempang maksudnya sambung lagi di bawah kamu tulis ikut uh, suku kata ha uh. okey memaha tanda sempang mi uh, di bawah jangan uh, memah ami salah bukan begitu okey lepas tu sama juga ni dengan ini dengan ini apa mestilah dengan cara ini okey 8 jam, tulislah Yang, uh, apa ni Kena ejak, 8 jam Dalam karangan lah, uh, jadi kamu kena ikut Itu, okey Ada eja kah siapa ni Okey uh, Kita, soalan dia, pemerengganan Tidak seimbang, uh, kalau Pemerengganan tidak seimbang, otomatik tidak akan Dapat cemerlang, okey Okey, uh, cikgu harap uh, Perkongsian cikgu uh, Okey, kongsi ada ada apa-apa soalan lagi boleh tanya sudah. Okey, ada soalan kah? Tadi cikgu sudah jawab si uh, soalan Eja. Alia, cikgu mau tanya ba, kalau dalam penutup tu mesti ada agar kah? Okey, agar itu merujuk kepada kamu punya cadangan. Uh, harapan uh, uh, kamu punya apa yang kamu harap daripada cadangan kamu. Uh, uh, supaya uh, kesan. Uh, kesan supaya tu kan. Uh, itu ya agar tu ada ada fungsi dia tertentu tu dalam dalam karangan kamu. Eh? Ha? Okey Alia, ha, cikgu harap kamu jelaslah ya. Okey. Ada lagi ke? Ha, tiada kan? Okey, jadi uh, selesai sesi soal jawab, a uh, cikgu kembalikan uh, sesi kita pada kali ini. Jangan lupa nanti ikuti yang sesi kedua lagi ya. Cikgu harap sangat kamu dapat ikuti nanti Okey, cikgu kembalikan kepada moderator kita pada hari ini Okey, cikgu Sumi Okey, terima kasih Puan Penceramah Okey, Alhamdulillah sesi perkongsian berkenaan dengan Kertas 1 Bahasa Melayu Bahagian A dan bahagian B Cikgu harap semua dapatlah ya Mendapat sedikit sebanyak berkenaan dengan Hmm bagaimana untuk mendapatkan markah yang baik dalam kertas tersebut ya. Okey, terima kasih untuk semua persoalan yang telah diajukan oleh murid. Diharap penjelasan yang diberikan oleh penceramah dapat membantu memberi kejelasan kepada semua murid. Jika ada soalan tambahan, murid boleh ajukan kepada guru bahasa Melayu masing-masing untuk dimajukan kepada barisan penceramah. Okay, pada kesempatan ini, izinkan saya mengingatkan semula murid agar menyiapkan latihan kertas satu yang diberikan dan menghantar latihan tersebut kepada guru bahasa Melayu masing-masing. Okey, selewat-lewatnya pada 22 hari bulan. Okey, ini adalah latihan yang diberikan kepada semua murid untuk mereka buat latihan sebagai latihan kerja rumah bagi melihat bagaimana dapatan hasil dan daripad, dapatan daripada ceramah hari ini ya. Okey, latihan ini sebenarnya menarik kerana latihan ini apabila murid menghantar latihan ini, murid akan menerima sijil hasil terbaik dan hadiah wang tunai bernilai RM10. Okey, sekadar makluman, hasil karya terbaik akan dipaparkan dalam Google Site supaya dapat menjadi panduan dan rujukan semua. Okey, acara terakhir pada petang ini difokuskan kepada cabutan hadiah murid bertuah. Seperti mana yang cikgu telah nyatakan pada awal tadi iaitu berkenaan dengan link kehadiran 10 murid bertuah akan dipilih untuk menerima hadiah wang tunai bernilai RM5. Hadiah murid bertuah dibuat berdasarkan pilihan secara rawak yang diperoleh daripada pengisian pautan kehadiran. Untuk meneruskan acara cabutan hadiah bertuah Dipersilakan Cikgu Nur Suryati untuk mengendalikan acara ini. Dipersilakan. Assalamualaikum dan selamat petang buat pelajar yang dihormati sekalian. Saya Nur Suryati, saya akan mengendalikan sesi hadiah murid ketua pada petang ini. Baiklah seperti yang telah diberitahu oleh Cikgu Sumi sebentar tadi, semua murid semua murid, maksud saya semua murid yang dipilih adalah secara rawak dengan menggunakan stiker wheel dan semua murid yang sudah mengisi kehadiran adalah layak untuk memenangi hadiah ini. Okey. ceracak so, tadi. Okay. Assalamualaikum dan selamat petang buat pelajar yang dihormati sekalian. Saya Nur Suryati, saya akan mengendalikan sesi hadiah murid bertuah pada petang ini. Baiklah, seperti yang sudah dimaklumkan oleh Cikgu Sumi sebentar tadi, semua murid yang dipilih adalah dipilih secara rawak dengan menggunakan picker wheel dan semua murid yang telah mengisi link kehadiran yang telah dikongsikan semasa program bermula adalah layak untuk terpilih sebagai pemenang. Okey dan untuk pengetahuan semua nama pemenang juga akan ditayangkan dalam Google Site. Okey tanpa membuang masa kita mulakan sesi cabutan bertuah kita dalam kiraan 1 2 3. Saya putar tanya buat adik Nur Farah Hidayah binti Saharudin. Seterusnya kita lihat pula siapakah pemenang yang kedua. Tanya buat adik Joy Kim. Mari kita lihat pula siapakah dia pemenang ketiga. Adik Nurul Azwan Musyad binti Azman. Kita lihat pula pemenang yang keempat. Tanya buat adik Liu Xinye. Seterusnya kita lihat pemenang yang kelima. waris. Seterusnya kita lihat pemenang keenam. Tahniah buat adik Salman bin Bengkong. Seterusnya kita lihat pemenang yang ketujuh. Adik Nur Alia Ayuni mimpi acok. Seterusnya, pemenang yang ke-8. Tanya kepada adik Ayuni. Kita lihat pula pemenang ke-9. Tahniah. buat adik Muhammad Alizan bin Abdul Fatah. Dan kita lihat pula pemenang terakhir. Hanya buat adik Siti Aisyah binti Cabir. Okey, ini adalah 10 pemenang yang bertuah pada petang ini. Dan itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Terima kasih Cik Nur Suryati. Okey, tahniah kepada semua pemenang cabutan hadiah bertuah. Bagi yang belum bertuah, jangan risau. Murid-murid berpeluang pada sesi seterusnya. Hadiah ini akan disampaikan melalui guru Bahasa Melayu di sekolah masing-masing. Okey, nampaknya Sesi kita di penghujung. Sebelum itu, Cikgu ingin berikan satu pantun. Bunga dedap di atas parah, anak dusun pasang pelita. Andai tersilap tutur bicara, jari disusun maaf dipinta. Berakhirlah sudah program kita pada petang ini. Sekali lagi, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pasukan pencerama kertas satu, pasukan guru pemikir bahasa Melayu, semua guru dan murid yang hadir. Kami memohon kemaafan sekiranya terdapat sebarang kelemahan sepanjang kami mengendalikan program ini. Semoga kita berjumpa lagi dalam program bimbingan intensif permata hati bilangan kedua iaitu pada 18 November 2021 pada hari Kamis pada masa yang sama iaitu pada 1.30 petang. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.